Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa bi yassi wa la tu'sir wa bi tammin bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam. Alhamdulillah, terpanjatkan kesyukuran kehadirat Ilahi malam ini diberi kesempatan kita bersama dalam satu program yang dinamakan Jelajah Pakatan Harapan Dun Kubang Rotan. Untuk makluman tuan-tuan, Pakatan Harapan Dun Kubang Rotan dalam siri jelajah di seluruh 18 pusat daerah mengundi di seluruh Dun Kubang Rotan. Ini adalah jelajah yang keempat yang diadakan di Pekan Kuala Kedah. Terima kasih kepada tuan-tuan, puan-puan yang hadir pada malam ini. Walaupun keadaan difahamkan, hujan mula turun renyai-renyai, namun dengan kehadiran tuan-tuan, alhamdulillah dapat kita terbagi sedikan untuk kita meneruskan program kita pada malam ini. Untuk maklumat tuan-tuan, Pakatan Harapan terdiri daripada 4 buah parti, iaitu Parti Keadilan Rakyat, Parti Amanah Negara, Parti Peribumi Bersatu Malaysia dan DAP. Kita atas satu lambang, satu harapan, satu pakatan, kita akan membawa satu ke arah Malaysia yang baru, Malaysia yang lebih baik daripada apa yang telah didamkan, telah oleh Barisan Nasional, UMNO dan Barisan Nasional. Untuk makluman tuan-tuan lagi pada malam ini, kita bersama Datuk Dr. Ismail Saleh, iaitu Pengerusi Amanah Negeri Kedah, Yang Berhormat Datuk A.R. Farul Razi Zawawi, iaitu Timbalan Pengerusi Amanah Negeri Kedah, Yang Berhormat Dr. Azman bin Ismail, iaitu Ahli Parlimen Kuala Kedah, Muhammad Asmiro Anwar Aris, iaitu Ketua Pemuda Pakatan Harapan, Yang Berhormat A.R. Amiruddin Hamzah, iaitu Adun Anak Bukit, serta Yang Berhormat Tan Kok Yu, iaitu Pengerusi DAP, Saudara Abang Ahmad bin Husin, iaitu Ali Jatuan Kasar Pakatan Harapan Dun Kubang Rotan, Ustaz Jamil bin Cik Dan, iaitu Timbalan Speaker Parti Amanah Negara Negeri Kedah. Alhamdulillah, malam ini difahamkan semua penceramah yang kita jemput hadir pada malam ini untuk berkongsi maklumat dengan tuan-tuan. Tujuan kita buat satu ceramah ini untuk apa? Untuk kita sampaikan maklumat-maklumat kepada tuan-tuan dan puan-puan, di mana maklumat-maklumat ini tiada dalam TV. Maklumat-maklumat ini tiada di dalam surat khabar dan media masa. Semuanya disembunyikan. Namun malam ini kita mengambil tanggungjawab sebagai atas satu Pakatan Harapan. Kita turun bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk kita memaklumkan, untuk kita memberi maklumat agar tuan-tuan pakat mai dengar balik pakat habak pada semua jiran tetangga, ahli keluarga dan seluruh penduduk kampung tuan-tuan pada lepas ini, insyaAllah. Oleh itu, untuk memulakan program kita pada malam ini, saya menjemput Saudara Ahmad bin Husin, iaitu Ahli Jawatankuasa Pakatan Harapan Dun Kubang Rotan, untuk memberikan ucapan. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Pakatan Harapan. Yang saya hormati barisan kepimpinan Pakatan Harapan yang terdiri daripada Dr. Azman Ismail, Ahli Parlimen Kuala Kedah, Dr. Ismail Saleh, Pengerusi Amanah Negeri Kedah, Pengerusi Amanah Kuala Kedah. Jangan usik ni lah, takut wayu. YB Tan Kok Yu,
Adun Derga. Sampai. YB Amiruddin Hamzah. Adun Anak Bukit. Saudara Asmirul Penyelaras Dun Kubang Pakatan, Penyelaras Amanah Dun Kubang Rotan, Ustaz Jamel, sahabat saya Ustaz Jamel, tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali marilah kita sama-sama memanjat syukur kehadirat Allah SWT. Dengan izin dan lipat perkenannya, kita berada di dalam satu majlis penerangan pada malam ini. Saya mohon tuan-tuan dan puan-puan agar dapat memberi tumpuan kepada apa yang akan disampaikan oleh penceramah-penceramah selepas saya. Dekat saya ni tak ada banyak yang saya nak bagi. Saya sebagai apa, pemanggil crowd untuk orang datang. Bila dengar orang ceramah, orang datang, ha, saya macam tu lah sifat dia. Dan apa, ulasan-ulasan berkenaan isu-isu akan dibawa oleh pemimpin-pemimpin yang lebih mempunyai apa, orang panggil mempunyai apa, mempunyai butir-butir yang lengkap dan tepat. Saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan, simple ya. Saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan, saya dari UMNO, nah, ahli UMNO selama 30 tahun. Saya pegang jawatan apa, setiausaha cawangan, setiausaha JKK, pengurusi JKK. Yang terakhir sebelum saya meninggalkan UMNO, saya pegang jawatan sebagai penyelaras Dun setiausaha penyelaras Dun Kubang Otan. Nah, saya bekerja dengan Datuk Mutalib. Dan saya ada habuan. Bekerja tu saya ada habuan, bukan kata saya kerja free-free. Tapi mengapa saya tinggalkan UMNO? Mengapa saya tinggalkan Barisan Nasional? Dia tentu ada sebab. Setiap orang buat sesuatu dia ada sebab. Saya tinggalkan UMNO dan Barisan Nasional yang saya dukung selama 20 tahun lebih, disebabkan satu orang ya. Disebabkan oleh seorang pemimpin, iaitu seorang Perdana Menteri yang mempunyai sifat-sifat tidak baik. Sifat pembohong, sifat angkuh, sifat menekan rakyat. Apabila saya lihat apa, Perdana Menteri Malaysia yang juga Presiden UMNO lakukan perkara-perkara yang tidak baik untuk rakyat, jadi saya mengambil keputusan untuk meninggalkan jawatan saya dan saya masuk dalam Parti Pribumi Malaysia. Bukan ada harapan apa-apa, tapi ada kawan-kawan kata saya keluar dari UMNO untuk dapatkan habuan, dapat dedak daripada PPBM. Yang sebenarnya PPBM tak pernah bagi apa-apa kepada sesiapa pun. Yang duk bagi dedak ni UMNO dan Barisan Nasional. Jadi tuan-tuan fikirlah sendiri. Saya tinggalkan UMNO dan Barisan Nasional ni sebab UMNO dan Barisan Nasional ni tidak nampak lagi untuk mampu membawa negara dan memberi kemakmuran kepada rakyat jelata. Tuan-tuan dan puan-puan tahu, sejak dipimpin oleh Najib sebagai Perdana Menteri, berbagai isu telah timbul. Isu-isu ini akan diulaskan oleh penceramah-penceramah selepas saya, sebab saya tak boleh berdiri lama. Bila saya berdiri lama, saya ketak
saya lutut saya mula menggeletak. Jadi saya cuma nak bagi tahu kenapa saya tinggalkan UMNO. Saya tinggalkan UMNO sebab UMNO bukan lagi wadah perjuangan yang perlu kita ikut. Saya bukan saja-saja meninggalkan UMNO. Saya perhati, saya tengok dari surat khabar, dari televisyen, dari media-media sosial, saya bandingkan dan saya cari kebenaran. Setelah saya tengok isu-isu yang timbul, kalau kita tengok apa yang dibuat oleh Najib Razak kepada Tun Mahathir. Tun Mahathir adalah Perdana Menteri Malaysia selama 22 tahun. Tapi apabila Najib naik, Tun berjumpa dengan Najib dan memberi nasihat kepada Najib, apa-apa kesilapan yang dia lihat telah dilakukan oleh Najib. Tapi Najib masih terus dengan dia punya pendirian, dengan sifat ego dia, dengan sifat sombong dia, dia terus mengarahkan jentera-jentera dia, jentera-jentera Barisan Nasional, UMNO dan kerajaan untuk hari-hari menghina Tun Dr. Mahathir di dalam TV sebagaimana yang kita dapat lihat, terutama sekali TV Tiga Suku. Kita tengok isu-isu yang mudah, isu 1 MDB, isu 2.6 bilion. Kalau kita tengok Najib bercakap berkenaan dengan isu apa, duit masuk ke akaun dia 2.6 bilion. Mula-mula sekali dia cakap dia tak tahu duit tu masuk. Lepas tu dia kata di Terengganu, kalau tak silap saya, dia bagi tahu kata kalau dia ni ambil duit tu, makna dia ni orang yang tak boleh pakai lah. Kalau betul-betul dia ambil duit 2.6 bilion tu. Last-last bukti keluar, kata memang ada menunjukkan aliran duit ke akaun Najib. Lepas tu dia kata dia tak tahu. Habis dia tak tahu, lepas tu dia kata dia pulang balik pula. Kita tengok macam mana cakap dia. Cakap dia sentiasa berubah-ubah dan bolehlah kita sifatkan dia sebagai seorang pembohong. Apabila seorang pembohong, kita tak boleh percaya pada dia apa yang dia buat. Jadi saya rasa kita tengok penginayaan dia kepada Tun Dr. Mahathir. Apabila Tun Dr. Mahathir membuka pekung dia berkenaan 1 MDB, penyelewangan dalam 1 MDB, dia pula keluarkan apa, Dr. Mahathir berkenaan dengan forex yang berlaku 20 tahun dulu. Dia buat RCI. Habis buat RCI, laporan itu dihantar kepada pihak yang untuk membuat keputusan, diam sampai hari ini. Tak ada apa yang berlaku. Tujuan dia buat RCI bukanlah untuk menentukan kesalahan apa yang Tun lakukan, sebab 75 saksi tak sebut pun nama Tun dalam penyelewangan, dalam kerugian forex di zaman pemerintahan apa Tun Mahathir. Tujuan dia buat tu cuma dia nak tunjukkan yang Tun ni tak boleh pakai, yang dia tu boleh pakai. Bab 1 MDB dia tak, 1 MDB dibuat audit kepada akaun 1 MDB. Audit tu disimpan di bawah akta SOSMA. Kalau tuan-tuan nak
sebodoh-bodoh kita pun, sesuatu akaun, apa tujuan yang kita buat audit? Kita nak cari apa yang betul dan apa yang salah, dan kita nak bentang kepada orang ramai untuk tengok. Kalau kita di dalam, cakap di dalam PDM, cawangan lah. Kalau di dalam cawangan pun, kita buat audit, kita bentang dalam mesyuarat agung. Tapi Najib, dia buat audit, dia sembunyikan apa audit report tu supaya rakyat tak tahu apa yang keputusan audit tu. Kenapa dia buat macam tu? Mesti ada satu-satu yang tak kenal apabila benda tu disembunyikan. Jadi bolehkah kita percaya kepada orang macam ni? Orang macam ni, dia akan guna segala jentera yang ada kepada kerajaan untuk menentukan kemenangan dia pada pilihan raya akan datang. Jadi saya pohon kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya jangan termakan. Jangan termakan dengan apa hebahan dalam TV3, dalam utusan Malaysia, utusan Melayu. Apa saja akhbar yang pro kerajaan, jangan termakan. Sebab semuanya diputar belikkan. Dan tujuan apa Pakatan Harapan membuat jelajah ke setiap daerah mengundi adalah untuk memberi penerangan yang jelas kepada tuan-tuan dan puan-puan, supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terbawa-bawa dengan apa yang dilakukan dalam televisyen, radio, akhbar-akhbar pro kerajaan. Satu perkara yang saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan, macam kata juru acara majlis tadi, Pakatan Harapan terdiri dari 4 parti. Kena ingat, kena simpan dalam ingatan kita. Pakatan Harapan terdiri daripada 4 parti. Pertama sekali PPBM, kedua Amanah, ketiga PKR, keempat DAP. Jadi kita akan bertanding atas tiket Pakatan Harapan yang tidak diluluskan lagi. Tapi kita kena kenal ni, lambang-lambang ni yang ada di belakang ni. Kita kenal lambang-lambang ni. Apabila kita halal untuk membuat undian besok, tentukan. Kalau nampak mana-mana satu daripada lambang ni, kita pangkrak. Kita pangkrak. Sebab kita tak boleh buat apa-apa. Kuasa di tangan kerajaan. Kerajaan telah melambat dan melengah-lengahkan kelulusan pendaftaran Pakatan Harapan. Ini adalah satu kezaliman yang dilakukan oleh Najib Tun Razak. Semua pegawai-pegawai atasan dalam kementerian-kementerian, dalam badan-badan berkanun, semua di bawah telunjuk Perdana Menteri Najib. Jadi kita dah tak boleh harap apa-apa. Kita cuma boleh harap pada kekuatan yang ada pada diri kita. Kita kena kuat, kita kena pakat-pakat bantu Pakatan Harapan kalau kita nak hidup senang pada masa akan datang. Kita jangan pentingkan diri kita. Diri kita hari ini, kita hidup selesa disebabkan pemerintahan yang terdahulu, bukan yang nanti kuat, tapi yang terdahulu. Perdana Menteri, pemimpin-pemimpin kerajaan yang terdahulu telah merencanakan satu kaedah yang membolehkan kemakmuran dikecapi oleh kita semua pada hari ini. Tapi kita kena lihat, kalau keadaan yang berlaku hari ini kita biarkan berterusan, anak cucu kita tak akan dapat mengecapi apa yang kita kecapi pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak ingatkan tuan-tuan dan puan-puan, simpan dalam ingatan tuan-tuan dan puan-puan, kalau susah sangat nak ingat lambang-lambang ni, kita kena ingat satu. Apabila tiba di tempat mengundi esok, kita kena ingat satu. Kita tak mau Barisan Nasional dan kita tak mau PAS. Sebab PAS didapati
memberi ruang kepada UMNO untuk memerintah lagi. Kita dah tak mau, kita dah tak mau BN dan UMNO memerintah atas sebab-sebab yang akan dijelaskan oleh apa penceramah-penceramah selepas ini. Dan kita ada seorang ustaz yang akan bagi dari segi hukum akad, Ustaz Jamil. Dia mungkin penceramah selepas saya. Jadi tuan-tuan dan puan, saya rasa saya tak nak panjangkan saya punya ucapan, lagi pula saya pun tak boleh berdiri lama. Tapi semangat tu ada. Saya hadir juga ke atas pentas ini untuk merayu dan memohon kepada tuan-tuan dan puan-puan, sama ada tuan-tuan dan puan-puan ahli PAS, ahli UMNO, ahli PPBM, ahli APANA, ahli PKR, ahli DAP. Marilah sama-sama kita menolak barisan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diberikan kepada saudara Ahmad dan Husin. Iaitu ahli tentang fasa, Pakatan Harapan dan Kebautan. Tuan-tuan dan UMNO lagi ke dalam ni? Hai, tak dengar ni. Tuan-tuan mahu ke UMNO ke lagi memerintah pada tahun akan datang? Ya, alhamdulillah. Sama-sama kita membuat satu tekad, bulatkan hati. Sekolah UMNO Barisan Nasional dan PAS pada pilihan raya ke-14 nanti. Untuk makluman tuan-tuan, saudara Ahmad Husin ialah seorang ahli jabatan kuasa UMNO di kawasan Kuala Kanai terlalu lama. Beliau bersama berkhidmat bersama dengan Datuk Seri Syed Razak dan Datuk Mutalib. Tapi dengan kesedaran yang ada dengan kehimpitan masyarakat, dengan keadaan ekonomi, dengan keadaan GST-nya, dengan keadaan subsidi ditarik semuanya, beliau mengambil satu keputusan. Bukan keputusan yang mudah, tapi beliau mengambil satu keputusan untuk meninggalkan UMNO dan terus bersama Pakatan Harapan. Tuan-tuan, jangan malu, jangan segan. Marilah bersama Pakatan Harapan demi anak bangsa, demi Malaysia yang kita cintai. Oleh itu, saya meneruskan program pada malam ini. Saya menjemput Ustaz Jamil bin Cedan, iaitu Timbalan Speaker Parti Amanah Negara Negeri Kedah, untuk memberikan ucapan. Majlis mempersilakan. Ni dia kata dia ketak takut. Dia tak tahu. Malam ini penceramah yang tuan-tuan pakai nak dengar ni pimpinan sendiri lah, daripada Dato' Amiruddin. Masuk ke dah? Thank you. Daripada GFP, iaitu lah PAS, PKR dan GFP. Dua kali kita pilihan raya, hasil gabungan Pakatan Rakyat masa itu, kita berjaya menumbangkan apa, berjaya mengurangkan kerusi yang dimiliki oleh Barisan Nasional. Kita dapat mengurangkan, tak dapat 23. Iaitulah di zaman Datuk Abdullah Mak. Dua kali pilihan raya, iaitu 12 dan 13. Tetapi hasil daripada dua kali pilihan raya,
Pakatan ayat tertubuh. Hasil presis di antara PAS dan DFP atas alasan asalakan tertentu, maka PAS meninggalkan Pakatan Rakyat. Hasil daripada PAS meninggalkan Pakatan Rakyat, tempat PAS diisi dalam Pakatan Harapan ini, iaitulah wujud Parti Amanah. Bagi kita dalam kawasan Kuala Kedah, Kedah daripada PAS. Dulu pilihan raya dulu tak ada, yang ada PAS, DAP, PKR. Sekarang ini selepas berlaku krisis dalam UMNO dan juga PAS, dalam PAS pecah daripada PAS, wujudnya Amanah. Iaitulah kita bentuk satu gagasan, iaitulah Pakatan Harapan yang dianggotai oleh empat parti. Satu lagi itu pecahan daripada UMNO, hasil daripada krisis kepimpinan UMNO. Maka wujudnya Parti Pribumi Bersatu Malaysia, ringkasnya Bersatu. Cukup comel tuan-tuan. Dalam Pakatan Harapan ini dikatakan empat-empat parti ini memang cukup hebat. Amanah. Amanah ini satulah satu tuntutan yang baik. Kalau siapa tak mau khianat, dalam Pakatan Harapan ini ada amanah. Kalau siapa tak mau berpecah, dalam Pakatan ada Bersatu. Siapa tak mau khianat, nak keadilan, dalam Pakatan Harapan ada keadilan. Dan juga DAP, parti yang berjuang untuk semua kaum. Pasal daripada krisis dalam parti-parti politik ini, terutama parti-parti pembangkang ini, kita bentuk satu gagasan empat parti ini untuk berhadapan dengan Barisan Nasional dalam pilihan raya akan datang. Dengan sebab itulah tuan-tuan, bagi kita inilah medan yang ada pada kita untuk menyampaikan seruan kepada rakyat. Soal-soal isu ni semua tahu. Akibat kesilapan kita dalam pilihan raya yang lepas, rakyat bagi undi lagi kepada Barisan Nasional, menyebabkan mereka berkuasa. Hasil daripada Barisan Nasional memerintah 5 tahun yang lepas, kita bagi undi, kita dah lah. Mana? Kalau mengikut undi majoriti dalam pilihan raya lepas, Pakatan Rakyat masa itu boleh bentuk kerajaan dah. Itulah undi popular. Undi yang dia beri kepada Pakatan Rakyat melebihi 2.5.2 juta undi. Barisan Nasional hanya dapat 4.8. Kalau mengikut undi popular, memang dah Pakatan Rakyat yang menjadi kerajaan. Tetapi kerana negara kita beramalkan satu sistem, iaitu melalui kerusi, kerana tak seimbang di antara kerusi-kerusi itu, menyebabkan Barisan Nasional boleh memerintah lagi. Sebab pembahagian kerusi berdasarkan undi ini tak seimbang. Kerana undi yang sikit tapi dapat satu kerusi. Contoh dalam Barisan Nasional ada satu kerusi yang pengundinya ada 16,000. 16,000 undi, kerusi hanya satu juga. Satu kerusi, contohnya Putrajaya. Pengundi ada 16,000. BN boleh menang dengan 16,000, dia dapat satu kerusi. Tapi ada kerusi terutamanya kawasan pembangkang, yang pengundinya itu ada 140,000. 140,000 kerusi cekak satu juga. Macam Kota Raja, pengundi itu ada 140,000, tapi satu kerusi juga. Berisi tak sama pembahagian undi dengan kerusi ini menyebabkan Barisan Nasional boleh memantau. Dengan sebab itulah tuan-tuan, saya semalam ceramah di kawasan Yat, Jerai. Ramai orang-orang UMNO yang hadir. Nak dengar ucapan, kita dapat feedback daripada mereka. Orang-orang UMNO terutamanya sekarang ni memang tak setuju dengan pimpinan Barisan Nasional, terutama Najib. Mereka semua nak jatuh. Siapa tak mau? Barang semua siapa tak ada semua lagi. Barang naik. Saya ingat masa campaign pilihan raya yang lepas, saya main ceramah, Taman Bersatu.
kita peringat kepada pengemudi, kalau tuan-tuan benar sokong Barisan Nasional, barang naik. Sebab BN ni barang naik je. Lah dia semua tahu. Tapi nak buat aku mana? Kena tunggu sahabat. Dah tak faham ni dah. Sebab itulah dalam Pakatan Harapan yang kita menawak dalam manifesto kita. InsyaAllah. Saya baca dalam manifesto. Rancangan kita kalau Pakatan Rakyat, Pakatan Harapan menawak kepada rakyat. Sekiranya Pakatan Harapan menang, di antaranya nak buang GST. Sebab harga barang naik ini kerana GST, tuan-tuan. Sebab itulah soal isu ni lagi orang itu. Bagi kita tak utama dalam perjuangan menerus perjuangan untuk menentang pengeleman, penindasan, penipuan ini. Kita bertekad dengan keagamaan yang sungguh-sungguh, kita tak berubah. InsyaAllah kita akan menentang. Ini istiqomah kita dan istiqomah kita, komited kita dalam perjuangan. Sebab itulah tuan-tuan, bagi saya macam mamak ni orang dah lama. Kenapa? Tapi pasal apa kita mangkit? Terpaksa menyampai soal orang terima, orang tak terima, ini bukan kerja kita. Bagi kami terutama yang boleh bercakap ni sepatah suara ni, berkewajipan bagi saya tuan-tuan, bukan nak jadi calon dia. Tak ada niat di hati ni. Kenapa? Tapi kewajipan. Sebab Rasulullah mengatakan dalam sebuah hadis, "Mar'a minkum munkaran fayughayyiru biyadihi." Bila tengok kemungkaran, hendaklah kena ubah dengan tangan. Sebab itulah dalam kita, dalam beramal sistem demokrasi ini, boleh kita ubah, iaitu pangkat. Pak Endam yang setiap tak kuasa nak ubah dengan pangkat, tak boleh mengundi kawasan ini. Pak Binisa ni berkewajipan kita menyampai dakwah, menyampai dengan Nisa. Sebab itu yang kami yang boleh bercakap ni, tak boleh pergi ke depan ni, terpaksa kena turun menerang kepada pada masyarakat. Inilah kewajipan yang kita terpaksa turun siapalah. Menyampai. Soal orang terima tak orang terima itu soal lain. Saya ingat satu peristiwa tuan-tuan. Saya malam ni nak bawa sirah sejarah Rasulullah. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila Rasulullah diutus menjadi rasul, tahun bulan pertama, tahun kedua, tahun ketiga, sampailah kemuncaknya selepas wafatnya Siti Khadijah dengan Abu Talib, bapa saudara Rasulullah yang beri sokongan, maka penentangan kepada Islam, penentangan untuk membuat satu reform, satu perubahan, mendapat tentangan begitu kuat. Sehingga Rasulullah seolah-olah macam putus asa, tuan-tuan. Pada satu hari, tuan-tuan, bila Rasulullah menyampaikan dakwah, ditindak, ditekan, di macam-macam halangan. Sehingga Rasulullah kata kepada Zaid, wahai Zaid, ini selepas wafatnya lah Siti Khadijah, selepas yang meninggalnya Abu Talib. Maka Rasulullah kata ke Zaid, wahai Zaid, jom kita tinggal Mekah. Kita pergi tempat lain pula. Ini menjadi satu iktibar kepada kita dalam perjuangan. Rasulullah kata, wahai Zaid, aku anggap bumi Mekah ini bumi yang kering kontak. Maksudnya Rasulullah kata, bumi Mekah ini tak serupa lah. Kalau nak tanam pun tak naik pokok. Rasulullah kata, wahai Zaid, kita tinggal Mekah, kita pergi ke Taif. Ini hijrah. Ijtihad kepada Rasulullah. Rasulullah pun pergi ke Mekah, pergi ke Taif bersama dengan Zaid bin Harithah. Dalam perjalanan itu, kata Zaid, Rasulullah tidak putus asa. Jumpa siapa pun dia mengajak kepada Islam. Ini menjadi iktibar kepada kita, tuan-tuan yang hadir pada malam ini. Setiap kita mesti main peranan. Tak boleh putih hasa. Duk kedai kopi kita bercakap, duk di rumah kita bercakap, duk dengan kawan kita bercakap, tentang kedudukan hidayat semua pada Tuhan. Bila Rasulullah kata itu, bila Rasulullah kata Zaid, aku anggap di Taif ada tiga orang kepala Bani Saqif. Ini akibat bagi kita.
Rasulullah kata, kalau aku pergi sampai di Taif, aku harap ada 3 orang kepala. Ini Muhammad. Nak boleh kepala bukan senang. Kalau kata Rasulullah, kalau 3 orang ketua Bani Sakin ini terima, habis satu cawangan. Iaitulah ketua cawangan, timbalan ketua cawangan, setiap usaha cawangan. Dia kata kalau pulih 3-3 ini, habis satu kawan. 2 malam yang lepas, apa semalam ni? Apa nama? Satu kampung, Kubu Amno, dekat kota Sarang Semut. 2 cawangan Amno terbubat semalam. Sebab mereka kata mereka tahu, mereka dah nampak penderitaan, tekanan. Selama ni dia kata kami anggap seolah-olah Amno lah menentukan roti. Tapi main zaman Najib, dia kata kami nampak lagu mana nak buat. Bila Rasulullah sampai ke Taif, tuan-tuan, Rasulullah pun jumpa lah kepala Bani Sakin ini. Rasulullah kata, aku ini Rasulullah. Rasulullah ajak dia kepada Islam. Apa kata dia? Dia kata Muhammad. Muhammad, dia kata, aku boleh terima Islam, aku boleh sokong hang, tapi apa jawatan? Hak jenis ni berlabur lah. Apa jawatan dia kata? Dia minta macam-macam. Rasulullah tolak. Rasulullah kata bukan saja aku nak jamin jawatan. Rasulullah jumpa yang kedua. Dia kata wahai Muhammad, ogi masa bincang dengan Muhammad. Tak boleh menguntungkan aku sesuatu. Yang ketiga, mencaci Rasulullah. Akhirnya Rasulullah, tuan-tuan, 3-3 orang ni tak terima suruhan Rasulullah. Bahkan mereka menggunakan pemuda-pemuda untuk loncat pada batu pada Rasulullah. Ini menjadi iktibar kepada tuan-tuan bagi kita. Mana? Rasulullah kata, wahai Ketua Bani Sakin, apa yang engkau menghina, mencaci aku, jangan kamu kata kepada orang lain. Kalau hamba kata macam ni menghina aku, kalau hamba kata kepada orang lain, kamu akan dermel muka. Terus saya, umur apa dia, gunakan pemuda, baling Rasulullah, hingga berdarah Rasulullah, hatta biulah hingga tu, darah sampai ke tumi. Ini satu gambaran, contoh kepada kita. Rasulullah membalik dalam perjalanan tuan-tuan. Zaid kata, ya Rasulullah, engkau berdoa lah kepada Allah supaya Allah membinasakan orang Bani apa orang Taif ini. Ini satu pengiktibaran pada kita bahawa Rasulullah kata, wahai Zaid, mengapa aku nak menghina, nak meminta Allah supaya Allah melaknat kalau binasakan Bani Sakin ini. Mengikut riwayat, bila Zaid kata itu, Rasulullah pun kata, datanglah malaikat, dia kata, wahai Muhammad, kalau engkau mau supaya aku angkat bukit Safa, bukit Gunung Taif ni, aku akan rampuk atas kepala engkau kepada orang Taif. Ini apa jawab Rasulullah? Rasulullah kata, wahai malaikat, aku tak berhajat kepada engkau sesuatu. Aku hanya berhadap kepada engkau supaya lahir orang menentang aku ini, iaitu anak dia akan beriman kepada aku. Kalau anak dia menentang aku, Rasulullah kata, aku harap cucu dia akan beriman kepada aku. Kalau cucu dia menentang, aku harap cicit dia. Ini menjadi satu contoh kepada kita. Tunggu Rasulullah berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunlah kepada kaumku, fa'innahum, karena mereka itu tak tahu. Inilah bagi kita tak putus asa dalam perjuangan. Walaupun kita berapa kali kalah, kita tetap berdoa kepada Allah supaya Allah memberi hidayah kepada kaum-kaum kita, masyarakat kita. Tak kira lah, sebab dalam sistem demokrasi ini, orang Melayu kah, orang Cina kah, orang tua kah, orang berpangkat kah, orang kampung kah, semua kuasa yang ada pada kita, iaitulah undi. Dengan sebab itulah keagamaan bersungguh-sungguh, bagi kita dalam Pakatan Harapan, kita meletak satu harapan yang bersungguh-sungguh. Dalam pilihan raya ini, insya Allah kita boleh buat perubahan.
InsyaAllah. Sebab sekarang ini di mana-mana orang dah meluat dengan Najib ni. Mula rakyat, bukan kira orang berbaju. Masyarakat umum sekarang merasa penindasan, kezaliman, penipuan dan sebagainya. Ini sebab itulah kita bersungguh-sungguh, InsyaAllah kalau dibubar parlimen ini, InsyaAllah saya minta satu saja. Jangan pangkah Barisan Nasional, jangan pangkah. Kau nak terlejak kaki saya lama. Dengan sebab itu, InsyaAllah kalau strat yang ada, InsyaAllah bagi parlimen kalau kita ini, kita akan berdepan tiga penyuruh, InsyaAllah. Dengan sebab itulah kita bersungguh-sungguh, kita akan menghadapi sebab satu parti-parti saya dulu di Parti PAS ini. Dulu saya dah main ceramah dulu sini atas kapasiti saya sebagai ketua pemuda PAS tahun 80-an. Dengan sebab itu, InsyaAllah kita bersama tekad dan satu keazaman bagi kita, iaitulah nak ubah Najib. Tuan-tuan tak boleh ubah orang Kuala Kedah, tak boleh menjatuhkan Najib. Ini saya nak bagi jelas. Sebab Najib dia bertanding di Pekan. Kalau nak berjatuh, dia kena berguli di Pekan. Bagi kita kalau Kedah nak berjatuh dia, mudah saja. Iaitulah calon yang mewakili parti Najib Barisan Nasional, tak kira siapa lah. Lah semua dulu yang katakan bohong. Dulu tak seronok dah, lepas seronok yang katakan poro. Lepas nyok pun bagi salamu. Aku menengok dekat dah pilih saya. Mudah-mudahan kita dengan Kak Amdam yang sungguh-sungguh. Bagi kita parlimen Kuala Kedah ini, InsyaAllah parlimen dah kita putus, iaitulah daripada parti PKR, iaitulah saudara Ketua Agman. InsyaAllah saya tengok di antara orang yang potensi boleh berbahas di parlimen ini, di antara yang bercakap soal-soal rakyat, penderitaan rakyat, soal nelayan, soal padi, dan Ketua Agman banyak bercakap. Tapi television tak boleh masuk. Dengan sebab itu kita nak hantar wakil-wakil, bukan wakil rakyat hak doa gajah mai makan kenduri. Supaya kita nak hantar wakil-wakil kita yang boleh membahas soal isu-isu yang melibatkan soal-soal polisi negara, boleh membahas di parlimen dan juga dewan undangan negeri. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Jamil bin Syedan, iaitu Timbalan Speaker Parti Amanah Negara Negeri Kedah. Mula dengan slow. Dia punya planet dia memang begitu mantap. Apa yang ditekankan, tuan-tuan, puan-puan, mula memilih satu kerajaan yang akan membawa kebajikan kepada tuan-tuan. Bukan kerana kebajikan di waktu pilihan, tapi kebajikan berterusan selama dia memerintah. Tuan-tuan harus pilih Pakatan Harapan. Apa yang telah dilaksanakan, apa yang telah kita unjurkan dalam manifesto, sekiranya kita memerintah diberi peluang oleh tuan-tuan dan puan-puan rakyat Kuala Kedah, kerana satu undi anda amat bermakna untuk merubah Malaysia ke arah yang lebih baik, ke arah Malaysia yang berkebajikan. Tuan-tuan harus ingat, tuan-tuan ada anak-anak, tuan-tuan ada anak cucu. Sekiranya anda Barisan Nasional masih memerintah lagi, apa akan jadi? Yang akan datang, tuan-tuan ada di dalam diri tuan-tuan. Tepuk dada, tanya sekarang. Okey, boleh pengatur orang? Okey, untuk maklumat tuan-tuan, kita malam ni kita akan ada satu pelaksaran, iaitu Jentera Pemuda dan Wanita Muda Pakatan Harapan dan Kebangkitan. Saya minta saudara Zaidi dan penyerahan borang, borang keahlian amanah BKA Bersatu dan DAP, insyaAllah akan ada sendiri. Saya minta saudara Persen Hincah dia adalah saudara Zaidi, minta panggil semua ke hadapan. Dan hari itu saya sementara saya meminta semua jantan kuasa pimpinan, iaitu
Saudara Smirul, Warabi, Dr. Azman, yang berhormat Datuk Amiruddin, YB Tan Kok Yu dan Datuk Dr. Ismail Saleh naik ke atas. Tadi saya minta mereka main dulu. Mana saudara tadi? Okey, saudara tadi. Saya minta okey, kita minta kepada Datuk Dr. Ismail Saleh dan Saudara Smirul minta naik ke atas sebab yang hakim pemuda belum sembah lagi. Saya minta kepada Menteri dulu dan Saudara Smirul sebagai Ketua Pemuda Pakatan Harapan dan Penyelaras Kursus Kemautan menyerahkan borang, akan menerima borang keahlian amanah. Jangan ke depan. Okey, cantik. Selepas itu saya menjemput saudara Zaini Mahari iaitu Ketua Penyelaras untuk PDM Gubang Kuala Kedah untuk menyerahkan borang keahlian Parti Amanah Negara dan Parti Keadilan Rakyat ada Parti Bersatu iaitu keseluruhannya dalam konteks Pakatan Harapan. Menyerahkan kepada Datuk Dr. Ismail Saleh. Okey, terima kasih diucapkan kepada Datuk Dr. Ismail Saleh serta Saudara Smirul Anwar Aris dan Saudara Zaidi Bahari untuk persediaan menerima borang keahlian daripada parti-parti Pakatan Harapan. Untuk maklumat tuan-tuan, keahlian pada malam ini adalah 100 orang terdiri daripada 4 parti iaitu Parti Amanah Negara, Parti Keadilan Rakyat, Parti Bersatu Pribumi Malaysia dan Parti DAP. Alhamdulillah, rakyat menunjukkan satu momentum, satu sokongan yang tidak berbelah bahagi lagi kepada Pakatan Harapan. Kalau kita turun ke bawah, kita jumpa rakyat-rakyat di bawah semua menyatakan sokongan kepada Pakatan Harapan. Semua jelek kepada UMNO dan Barisan Nasional. Marilah, inilah peluang. Inilah peluang tuan-tuan dan puan-puan mengubah Malaysia ke arah yang lebih baik, insyaAllah. Oleh itu, saya meneruskan ceramah kita pada malam ini lagi. Saya menjemput Yang Berhormat Datuk IR Amiruddin Hamzah Adun Anak Ucin untuk memberikan ucapan. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tatihau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa bi syurahi sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang berusaha, saudara pengacara majlis,
yang berbahagia Dato' Dr. Ismail Saleh yang berhormat Dr. Azman Ismail yang berhormat Tan Kok Yu Surah Asmirul Fadil Ustaz Jamil Cik Dan seluruh pimpinan pagi-pagi dalam Pakatan Harapan Abu Fadilah para asatizah tuan-tuan imam dan seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah pada malam ini dapat sama-sama kita berada di Kuala Kedah dalam siri ceramah Pakatan Harapan. Seperti yang telah disebutkan tadi bahawa pilihan raya umum yang akan datang ini yang disebut oleh Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Najib sebagai mother of all elections ataupun ibu kepada segala pilihan raya. Ada sebab dia kata macam tu. Kerana bagi dia pilihan raya yang akan datang ini bakal menentukan survival hidup ataupun mati dia dalam politik yang sebenarnya memberi implikasi yang lebih besar. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia akan lakukan apa saja untuk memastikan bahawa dalam pilihan raya umum yang akan datang ni Barisan Nasional menang. Bukan sangat kerana dia nak tengok Barisan Nasional menang, tapi kerana nak pastikan bahawa dia, isteri dan keluarga dia selamat daripada apa-apa tindakan sekiranya Barisan Nasional kalah. Bagi kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tidak bercakap tentang survival seorang manusia. Kita tidak bercakap tentang survival satu keluarga yang bapa dia dulu Perdana Menteri, yang sekarang dia pun Perdana Menteri. Kita bercakap tuan-tuan dan puan-puan sekalian juga bukan untuk memikirkan masa depan kita yang sudah tak berapa hari lagi nak tungkat dunia ni. Dan raya ini bakal menentukan masa depan anak-anak dan cucu-cucu kita. Tuan-tuan, sekarang ini keadaan ekonomi dalam negara kita ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian berada dalam keadaan yang cukup teruk. Dia akan habaq gunakan para sarjana, orang-orang yang bercakap tentang ekonomi. Ekonomi kita berkembang 5%, 4.5% dan sebagainya. Tetapi seperti yang disebut oleh seorang lagi pakar ekonomi, Dr. Muhammad Khalid, orang Tanjung, yang bercakap dalam forum dalam TV1, yang orang duk ingat bila dia bercakap dia pun akan ampulah kerajaan Barisan Nasional di bawah pimpinan Najib ni. Tapi dia bercakap, dia berkata bahawa ekonomi ini bukan hanya sekadar angka pertumbuhan 5%, 4.5%. Ekonomi ini ialah apa yang rakyat rasai. Kalau dia cerita 5%, 6% ekonomi berkembang, pendapatan per kapita juga bertambah menjadi 14,000 dan sebagainya. Tapi bagi kita rakyat biasa ni yang terpaksa bersengkang mata, kalau di Kuala Lumpur tu tuan-tuan, orang bekerja 2 atau 3 kerja dalam satu hari kerana nak pastikan cukup duit untuk nak menyara keluarga, itu biasa. Bagi kita yang dikatakan kalau ekonomi ini baik ialah apabila rakyat mempunyai wang dan wang itu cukup untuk dia belanja keluarga dia dengan agak selesa, sederhana, bukan bermewah-mewah. Bukanlah
penting sangat kalau kita kata, kalau lah ni kita dapat gaji 1,000, kita nak supaya naik 1,500. Apa guna kenaikan 1,500 kalau 1,500 itu tak mampu untuk kita menyara keluarga kita untuk sebulan? Sebenarnya lebih baik kalau ada 1,000 pun, tuan-tuan, 1,000 itu mampu untuk kita menyara keluarga kita dengan selesa. Bukanlah saya kata nak mewah-mewah, tidak, tapi 1,000 pun cukup. Tetapi keadaan yang sebenarnya yang berlaku, tuan-tuan, ialah ekonomi kita berada dalam keadaan yang cukup teruk, yang menyebabkan rakyat terasa terhimpit kesan daripada antaranya GST. Timbalan Menteri waktu itu keluar dalam forum TV1, dipengerusikan oleh Syed Munawar, yang habaq kata, dengar ya saudara, kalau kita laksanakan GST, harga barang akan turun. Tuan-tuan pergi cari ya, Mak Maslan lah ni, Mak, letak depan kita. Boleh kita nak tunjuk ke dia, nak jengkai dari dia tu. Yang dia kata kalau laksana GST, harga barang akan turun. Mana dia? Harga melonjak. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, kesan yang kita dapati pada hari ini ialah apabila duit yang ada di tangan kita tu tak mampu lagi untuk kita buat benda yang 4-5 tahun lepas kita boleh selesaikan. Contohnya dengan duit 50. Lah duit 50, harga dia, nilai dia, kuasa beli dia telah jatuh. Apatah lagi pula tuan-tuan sekarang ini, apabila kerajaan dalam keadaan ekonomi yang cukup teruk ini, mereka terpaksa berhutang dengan banyak. Dulu dia kata buat GST, kita dapat hasil tambahan GST, kita akan gunakan untuk rakyat. Tuan-tuan, tahun lepas 2017, kerajaan mensasarkan GST boleh bawa balik 40 bilion ringgit. Apa yang mereka boleh kutip, Ketua Pengarah Jabatan Kastam dan Excise telah mengumumkan tahun lepas mereka berjaya kutip bukan 40 bilion tetapi 44 bilion ringgit. Tetapi 44 bilion ringgit ini pergi mana, tuan-tuan? 44 bilion ini sebanyak 71% ataupun kalau kira nilai dia 32 bilion daripada 44 ni, guna dia apa? Guna dia untuk bayar hutang negara. Bayar, bukan bayar pokok, bayar bunga. Interest 32 bilion kerana hutang negara kita sudah mencecah hampir 700 bilion ringgit. Jadi tuan-tuan, rakyat kena tekan dengan GST, dapat 44 bilion, rupa-rupanya daripada 44 bilion bukan boleh dikembalikan kepada rakyat dengan buat sistem pengangkutan lebih baik dan sebagainya, tetapi 44 bilion ini 71% guna bayar bunga kepada hutang kerajaan yang sudah meningkat 687 ataupun senang kira kita kata hampir 700 bilion ringgit. Siapa yang duk rungsing dengan hampir 700 bilion ini? Termasuk baru-baru ni Tengku Rezali di dalam seminar kumpulan G25 25 ini geng-geng dulu pegawai tinggi kerajaan dan sebagainya, mereka buat satu NGO yang namanya G25. Tengku Razali pi bercakap. Tengku Razali ni tuan-tuan, dia pernah jadi menteri kewangan dulu ni. Dia kata hutang yang sudah mencecah 687 bilion ini suatu yang sepatutnya merunsingkan mana-mana kerajaan yang ada.
tuan-tuan, yang tu hutang yang direct kerajaan buat, yang dia laporkan dalam parlimen, yang YB Dr. Azman apa semua duk berbahas, tak termasuk dalam tu hutang yang dibuat oleh anak-anak syarikat berkaitan kerajaan, hutang dijamin oleh kerajaan. Campur dua-dua tu tuan-tuan, sudah mencecah 1 trilion ringgit. Orang kalau kena tanya banyak mana 1 trilion. Kita pun belah Kuala Kedah ni tuan-tuan, dulu kita duk kira 10,000 ribu. Lepas tu barulah belajar sikit, orang kata ada juta. Lepas juta kita mengetahui, tak tahu nak kira, kita kata laksa-laksa. Betul tak orang kata? Banyak mana? Banyak lah laksa-laksa. Sekarang orang Malaysia dah kenal apa itu juta. Kemudian 10 juta, kemudian 100 juta, 1,000 juta dipanggil bilion. Orang Kuala Kedah dah tahu dah datang apa bilion, sebab hutang negara sudah menjadi hampir 700 bilion. Maka orang Kuala Kedah dah mula kenal 10 bilion, 100 bilion. Bila sampai 1,000 bilion, dia panggil trilion. Dan hutang negara yang dibuat secara resmi, dilaporkan dalam Dewan Negara, campur dengan hutang yang dibuat oleh syarikat-syarikat berkaitan kerajaan, sudah mencecah 1 trilion ringgit, tuan-tuan. Kalau anak-anak syarikat ni pun tak boleh nak bayar hutang mereka, kerajaan yang nak kena bayar, tuan-tuan, tak mustahil 44 bilion hak dia kutip hasil daripada GST yang dia kutip kat kita tiap-tiap hari. Beli sayur kena, beli ikan kena, beli apa benda pun kena tu. Tak mustahil 44 bilion tu, tuan-tuan, semua habis. Abang nak bayar bunga hutang kan, tuan-tuan. Kalau dia tengok bila yang ni semua dah tak cukup, dan kita sudah mula merasainya, tuan-tuan. Anak-anak kita dulu ada beasiswa, sekarang tak ada beasiswa lah. Sebab duit tak ada. Dulunya ada pinjaman PTPTN, sekarang masih ada, tetapi syarat makin ketat. Jumlah yang diberikan tak setinggi dulu. Kalau kita buat rawatan di hospital, kita juga dapat tahu bahawa sekarang ini banyak bekalan ubat. Tak dulu kita boleh dapat percuma. Lah, sebahagian percuma, sebahagian dia tulis pakcik dia beli di farmasi di luar. Cik tak? Dulu kita dah dapat ubat, bekalan ubat 3 bulan sekali. Pi hospital Surabaya dapat bekalan ubat untuk 3 bulan. Lah tuan-tuan, kita pi, dia bagi bekalan ubat cukup hanya 1 bulan. Betul ke tak? Sebahagiannya pakcik pi beli di luar. Sebahagian daripada rawatan di hospital, test yang dia buat, ujian, uji kaji yang dia buat, sebahagiannya sudah tak lagi dibuat kerana dia menjadi terlalu mahal. Ini kesan yang kita dapat rasa, tuan-tuan. Jadi, bila dia tengok hak ni pun dah tak cukup, kutip dah GST 6%, dapat 44 bilion, masih tak cukup. Mai pilihan raya ni tuan-tuan, bagi menang lagi Najib Razak dan Barisan Nasional. Lepas dia jadi kerajaan yang baru, dia kata 6% tak cukup. Sebab apa? Negara luar, Australia kena sampai 14%, 16%. Malaysia baru kena 6. Maka kita cadangkan untuk dinaikkan GST jadi 10% kan tuan-tuan. Dulu dahlah kita bongkok nak mampus dah, kena 10% tuan-tuan. Pakai jalan begitu kan. Sebab tu saya sebut tuan-tuan, ini pilihan raya yang nak main ni menentukan masa depan. Kita tak lama mana lah tuan-tuan, kita kena bayangkan anak-anak dan cucu-cucu kita. Sebab itulah kita nak mengajak rakyat. Tuan-tuan, sekarang ni dalam keadaan dia dah cukup pening, Najib cukup pening, Barisan Nasional cukup pening, ya.
dia akan buat apa saja. Bau-bau ni bila orang duk habak, dan memang betul tuan-tuan, kalau kita pergi luar negara, orang tengok muka kita, orang nampak macam ini mungkin main daripada Malaysia, dia akan tanya, where are you from? Kamu main daripada mana? Tuan-tuan, habak saja kata Malaysia, tuan-tuan jenuh. Lepas tu dia tanya satu-satu-satu soalan. Oh Malaysia, oh Najib, oh Wan NDB. Sebab itulah ramai orang Malaysia yang rajin untuk pergi luar negara atas urusan lah apalah semua. Bila orang tanya, ada kawan saya soal, orang tanya, are you from Malaysia? Dia kata, no, I'm from Kelab. Hak main daripada Malaysia, dia kata, tak. Dia kata, kalau kata Malaysia, saya kena. Orang nak pendi main pasal Perdana Menteri. Are you from Malaysia? Hak main daripada Malaysia? Dia kata, tak. Saya daripada Kelab. Kelab Malaysia lah. Tapi dia tak abang Malaysia, dia abang Kelab. Jadi kau ni duduk kat Kelab tak mana? Kau Afrika ke apa? Jadi tak tanya lah. Jadi bila orang duk sebut macam ni tuan-tuan, Najib 2 hari lepas dia kata apa? Kalau hampa tak rasa bangga, tak rasa ni dengan Malaysia, hampa nyah keluar daripada Malaysia. Weh, dia pula halau kita. Kalau dia suruh macam tu tuan-tuan, saya ingat lebih daripada 20 juta rakyat Malaysia kena nyah keluar daripada Malaysia. Tapi kalau kita penjatuh dia seorang, kita nyah dia keluar daripada Malaysia, 30 juta rakyat Malaysia akan gembira. Tak betul tuan-tuan? Ya. Sebab itulah kita minta yang mai dengar balik habaq. Yang ada maklumat balik kongsi. Ya, dengan kawan-kawan kita. Ajak mai kita buat perubahan. Sudahlah UMNO Perikatan, UMNO Barisan Nasional yang sudah memerintah negara kita sejak 1955. Pilihan raya umum yang pertama diadakan sebelum merdeka. Sehinggalah pilihan raya itu yang ke-13 pada 2013 hari itu. Mereka memerintah, tak pernah ada orang lain perintah tuan-tuan. Maka pada kali ini yang nak main ni kita minta supaya kita semua, sebenarnya kita ada dua pilihannya tuan-tuan, dua pilihannya. Pilihannya apa? Sama ada Pakatan Harapan menang ataupun pilihan kedua agar BN dan Barisan Nasional ni kalah. Tuan-tuan pilih yang mana satu pun tak apa. Kita menang, Pakatan Harapan menang pun okey, BN kalah pun tak apa. Tuan-tuan pilih hak kalah satu pun tak apa. Betul tak tuan-tuan? Kemudian dia kata, yang nak bertanding ni bukan Pakatan Harapan dengan Barisan Nasional, ada satu lagi nak bertanding ke? Betul tak tuan-tuan? Ada satu lagi nak bertanding. Kita nak sebut yang sebenarnya, yang nak diambil kira, yang nak masuk pilihan raya, yang berhasrat untuk menjadi kerajaan, untuk menjaga kesejahteraan rakyat, sebenarnya ada dua parti ini ya. Hak satu lagi dia kata tak, dia masuk pilihan raya bukan untuk nak memerintah, dia masuk nak jadi kingmaker. Tentang apa kingmaker? Dia kata dia masuk pilihan raya, dia ada sembilangan kerusi. Bila dia ada sembilangan kerusi ni, orang lain tak cukup kerusi nak buat kerajaan, dia boleh tarik tegak. Apa nak dia kerajaan, apa kena campur dengan aku. Tuan-tuan saya nak sebut, kerana mereka sebut, kali ini mereka masuk pilihan raya, tak mau lagi dah jadi pemanggang. Kali ini mereka masuk pilihan raya, mereka nak menjadi sebahagian daripada kerajaan. Tapi dia kata dia nak menang 40 kerusi ya. Itu pun kalau rakyat bagi 40, saya ingat tak boleh. Jadi kalau dia tak boleh dapat bilangan kerusi yang cukup untuk nak jadi kerajaan, tiba-tiba dia kata dia nak bergabung dengan orang lain. Ini bukan saya kata, tuan-tuan boleh baca kenyataan yang dibuat oleh presiden dia dan sebagainya. Dia kata kita tak mau jadi pembanggang lah, kita nak menjadi sebahagian daripada kerajaan. Dia ada bilangan kerusi yang tak cukup untuk jadi kerajaan, maka dia nak kena bergabung. Nak bergabung dengan siapa? Sama ada Pakatan Harapan atau Barisan Nasional.
Tapi dia dah juga sebut bahawa Pakatan Harapan ni tak nak pasal dia nak bergabung. Pasal apa? Di situ adanya DAP, orang macam Wahbi Tan Kok Yu ni. Tapi Tan Kok Yu ni bagus ni orang. Tapi tak apa, dia pun tak mau. DAP, dia pun kata tak mau. Dia pun juga kata kami tak mau bergabung dengan Pakatan Harapan. Sebab dalam tu adanya Parti Amanah Negara. Ni, Pecah Semirul ni. Dan Dato' Dr. Ismail ni. Parti Amanah Negara. Ni semua kami tak mau. Jadi kalau hampa tak cukup kerusi, hampa tak mau jadi pembangkang, hampa nak jadi kerajaan dan nak bergabung dan tak mau dengan Pakatan Harapan, dia nak bergabung dengan siapa tuan-tuan? Cikgu Rahim nak bergabung dengan siapa? UMNO Barisan Nasional. Sebab itu kita nak sebut, ya, satu undi untuk mereka berarti undi mengundi untuk menjadikan Barisan Nasional menjadi kerajaan. Tuan-tuan mahu kan? Tak mahu. Sebab itu kita tak ada pilihan lain, tuan-tuan, saya sebut. Sama ada Pakatan Harapan menang atau BN kalah. Boleh ke tak? Boleh ke tak? Boleh. Ha, tuan-tuan tak boleh, saya nak mengundi. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan kata macam tu, saya minta balik bagi tahu apa pesan, minta sungguh-sungguh pada semua yang boleh mengundi. Keluar mengundi, jangan duk ikut ni ada satu trend yang terakhir ni, oh jangan keluar mengundi. Kita bosan dengan politik. Sebenarnya ini kempen daripada Barisan Nasional, dia tahu, tambah-tambah anak muda. Kalau anak muda keluar tuan-tuan, ruyuk dia awal lagi. Jadi dia duk buat kempen kata, Tok Zah keluar mengundi, fed up dah dengan politik. Tapi keluar mengundi pun tak jadi apa. Siapa kata tak jadi apa? Keluar mengundi, jangan undi Barisan Nasional, pok kali orang, betul tak tuan? Ini kerajaan yang tengok tuan-tuan, hak baru-baru ni, cara dia kenakan kepada Tun Siti Hasmah, umur 92-93 tahun lah tuan-tuan. Saya ingat dalam sejarah Malaysia ni, yang jadi isteri Perdana Menteri ni, kita tak pernah jumpa manusia yang isteri pada Perdana Menteri dengan Encik Siti Hasmah ni. Masa dia jadi isteri Perdana Menteri tu tuan-tuan, ada dia nak buat kenyataan-kenyataan lelong apa awak tak ada. Sengap duduk sebelah suami dia sebagai Perdana Menteri. Tak macam hak duk adalah tuan-tuan. Sampai kita pun tak tahu siapa Perdana Menteri. Rosmah ke? Najib ke? Tidak ke? Boleh tengok dalam video pi tamana India punya siku. Ha? Siku lelaki dia. Kita pun heran siapa Perdana Menteri siapa. Ha? Najib ni isteri Perdana Menteri ke ataupun suami suami Perdana Menteri ke? Tiba-tiba Tun Hasmah ni tuan-tuan orang ajak pi suatu majlis. Ha? Untuk nak khabar wahai wanita, semua wanita Malaysia, mai kita tolak politik. Politik apa dia sebut itu? Politik, ada politik yang tak elok lah. Toksik. Ha, politik toksik. Dia pun pergi bercakap. 5 minit, 35 saat kot bercakap. Antara dengar, antara dengar. 93 tahun. Dan di dalam isi ucapan dia pun tak ada benda lah yang dia sentuh. Kok nak kata kat Najib ke apa. Dia minta supaya wanita ni bangun menggunakan kuasa dan ada pada mereka untuk memastikan bahawa politik ini menguntungkan rakyat, menguntungkan wanita. Hak tu yang dia sebut, tuan-tuan. Hak tu dia sebut, dia dipanggil untuk beri keterangan kepada pihak polis. Pasal ada orang buat report. Tuan-tuan tengok gambar. 93 tahun duduk di kursi India punya tunduk. Kita tengok pun belah. Tapi mereka akan buat apa saja untuk memastikan, untuk menakutkan rakyat, untuk memastikan kuasa mereka akan terus bersambung. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ingat kita di Kuala Kedah ni, kita sudah punya rekod yang baik. Alhamdulillah. Saya nak ucapkan tanya pada orang Kuala Kedah. Sebab ni main kampung saya pada orang ni. Betul tak, tuan-tuan? Kita di Kuala Kedah 1999.
apabila berlaku tsunami Melayu pada ketika itu, kita di Parlimen Kuala Kedah, kita menang 3-1, betul tak tuan-tuan? Kita menang Parlimen Kuala Kedah, Tuan Haji Mat Sabu. Kita menang Dun Pegalan Kundok, Datuk Fakhrul Razi. Kita menang di Dun Anak Bukit, almarhum Ustaz Fadil, Datuk Fadil Haji Muhammad Nor. Tinggal Semangga satu je kebangkutan ni, Dun ni lah. 1999, itu tsunami Melayu. Mari 2004, tak apalah persempadanan semula. Paklah deklamasi saja, mereka ambil balik 3-1. Kita tinggal satu, Semangga satu. Mana dia? Anak Bukit. Siapa wakil rakyat dia? Ni ada depan ni. Tu pun menang 96 undi ya tuan-tuan. 2004. Mari 2008, alhamdulillah, orang Kuala Kedah, tsunaminya bukan saja tsunami Melayu, tsunaminya bukan saja tsunami Cina, tsunaminya bukan saja tsunami India. Ini namanya tsunami rakyat Kuala Kedah. Kita sapu bersih 4-0, betul tak tuan-tuan? Mari 2013, orang duk ingat boleh tak kita kekalkan? Alhamdulillah, sekali lagi orang Kuala Kedah daripada Anak Bukit, Mai Kubang Rotan, 2008 kali pertama selain daripada UMNO Barisan Nasional kita menang di Kubang Rotan. 2008 4-0, 2013 kita mengekalkan 4-0 tuan-tuan. Jadi saya berfikiran, saya berpendapat bahawa tidak ada masalah pada tahun 2018 ni Najib hang nak bubar waktu mana pun, sebelum pilihan raya ke, selepas pilihan raya ke, hang nak qabliyah ke, hang nak ba'diyah ke, kita pastikan Kuala Kedah sekali lagi 4-0 kita sapu insyaAllah. Kita akan pastikan 3 Dun ini tuan-tuan, kita akan hantar wakil kita ke Wisma Darul Aman menjadi sebahagian daripada kerajaan Kedah. Boleh tuan-tuan? Kita pastikan bahawa Parlimen Kuala Kedah yang sekarang diwakili oleh Yang Berhormat Dr. Azman, kita akan terus hantar ke Putrajaya ataupun ke Parlimen untuk pastikan dia menjadi sebahagian daripada kursi yang akan menjadi kerajaan persekutuan untuk kita pegang Putrajaya. Boleh tuan-tuan? InsyaAllah, semoga ini, hasrat ini dapat kita terjemahkan pada hari pengundian nanti, dan semoga insyaAllah Kuala Kedah akan terus mencatat sejarah menjadi kawasan yang menyumbang kerusi yang terbanyak untuk menjadikan kita kerajaan di negeri Kedah dan kerajaan di Putrajaya. Saya ucap terima kasih. Semoga Allah SWT memrahmati kita semua. Semoga Kuala Kedah akan terus kita bangunkan untuk menjadi tempat yang sejahtera bagi semua rakyat, tak kira Melayu, Cina, India dan sebagainya. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Dato' Ayah Arang Haji Amiruddin Hamzah, iaitu Adun Anak Bukit. Ucapan berapinya setibanya di kawasannya sendiri, kampung halaman, menunjukkan semangat yang setia kawan, semangat walaupun berbeda wadah sekarang, namun matlamat satu untuk menumbangkan UMNO dan Barisan Nasional. Untuk maklumat tuan-tuan, malam ni tuan-tuan yang ada di dalam kedai, yang ada di belakang sana, yang ada di tepi jalan, yang ada di mana, anda adalah orang yang berani nanti. Oleh itu saya meneruskan program kita pada malam ini. Saya menjemput Saudara Smirul Anwar, Ketua Pemuda Pakatan Harapan Menangkap Penyelaras Dun Kubang Rotan. Majlis mempersilakan. Smirul. Dia tak ada kaki ya. Tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ajrafil anbiya wal mursalin wa ala ali wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Terima kasih kepada saudara Adinda saya, saudara Fidaus, yang diraihkan pimpinan-pimpinan pengerusi pakatan pengerusi pada setiap parti, iaitu Dr. Ahmad Marani. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Sebelum itu, marilah kita sama-sama
mengangkat semangat Kuala Kedah pada malam ini. Boleh tak? Boleh ikut tak saya cakap? Hidup, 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 hidup rakyat, hidup rakyat, hidup, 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 hidup rakyat, hidup rakyat, tumbang, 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 tumbang najis, tumbang, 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 baik. Hari ini saya nak ambil rasa dalam 10 ke 15 minit saja tak panjang sebab saya akan berikan kepada pimpinan-pimpinan utama. Untuk makluman tuan-tuan, saya cuma menceritakan sedikit tentang penerangan berkaitan dengan tangisan air mata orang Kuala Kedah. Saya berasal daripada Kuala Kedah. Mak saya daripada Lawang Mayat, pak saya daripada Kampung Bulu di Kuala Kedah, Kelantan. Tonek saya semua sini. Hari ini kita terpanggil untuk bersama dengan Pakatan Harapan. Pakatan Harapan ada 4 parti, iaitu Amanah, Keadilan, DAP dan Parti Pribumi, yang ditunjangi oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, bakal Perdana Menteri sekiranya Pakatan Harapan akan mengambil alih Putrajaya. Dan bakal timbalan Perdana Menteri adalah Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail. Itu merupakan 2 pimpinan yang akan kita tonjolkan sekiranya Pakatan Harapan mengambil alih Putrajaya, insyaAllah. Dan selepas itu, calon Perdana Menteri yang ke-8 iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan, di Kuala Kedah ada mempunyai satu isu. Isunya ialah berkenaan dengan projek. Projek ini adalah berkenaan dengan projek Amal Laut. Projek Amal Laut ini kita tidak pernah tentang pembangunan kepada negeri dan juga negara. Kita cuma pertikaikan iaitu pembangunan yang seimbang. Sebab itu kita nak ambil kerajaan. Kerajaan ini kita menentukan dasar dan polisi negeri kita seimbangnya, iaitu orang kaya, orang sederhana dan juga orang miskin. Jadi apabila dasar ini hanya untuk orang kaya, maka tiada tempat untuk orang miskin di Kuala Kedah. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang berlaku pada hari ini, pembangunan yang berlaku di negeri Kedah ini, kita cuma meminta hak-hak rakyat, hak-hak orang Kuala Kedah, penduduk-penduduk Kuala Kedah. Jangan tuan-tuan, kita tengok bahawa pembangunan dibuat diklaim ini, pengambilan tanah, bukan pengambilan tanah, iaitu reclamation laut ini, sebenarnya kita tidak pernah tentang pembangunan itu mesti dilaksanakan. Tetapi perhatikan, kita minta Datuk Seri Bashar, Menteri Besar Kedah, untuk melihat masalah-masalah rakyat di tepi laut dan juga di Kuala Kedah ini. Sebabnya keadaan rakyat yang mencari kerang, mencari kepah, nelayan pesisir pantai, ia hanya pendapatan tidak melebihi RM500. Tetapi apabila kita menghantar memorandum kepada Menteri Besar, kepada Datuk Seri Najib yang pernah datang bersama dengan pimpinan-pimpinan UMNO di bahagian Kuala Kedah ini, hanya mereka tahu buang sampah saja memerendam untuk rakyat Kuala Kedah pada hari ini. Adakah kita boleh biar benda ini terus berlaku? Adakah kita boleh biarkan benda ini berlaku, tuan-tuan? Baik, kalau tidak boleh, kita mesti humbankan UMNO, Barisan Nasional, tumbangkan DN pada PRU yang tepat saat ini. Tuan-tuan boleh tengok rakan-rakan kita di tepi laut ada di sini, wakilnya Bancup Abang Ramli di sini, Badan Bertindak Kuala Kedah. Mereka buat demonstrasi lawan, bukan lawan ya, mempertahankan hak penduduk di Kuala Kedah ini. Tetapi hanya dipandang sudah mata oleh MD Kedah, Datuk Seri Bashar. Sekarang juga, itu juga Datuk Seri Najib, dia langsung tak minta untuk dibuang. Abang Hussein ada di sini lah. Dia pergi kat Najib. Ada? Dia pergi bagi kat Najib, pergi bagi betul. Ini apa yang berlaku pada negara ini? Sampai bila orang Melayu hanya diperbodohkan oleh orang UMNO, pemimpin-pemimpin UMNO? Sampai bila kita diperbodoh dan dibiarkan? Kita pernah pergi berjumpa dengan PKB, berbuat dalam Kedah Berhad, tanya mereka, kita semak, lawan tentang perjanjian-perjanjian mereka buat. Tak macam mana pun, tak tengah mana pun bagi pemerintah negeri Kedah pun. Mereka takut dengan syarikat-syarikat besar yang cuba menggunakan, membuat pembangunan yang tidak mengikut
SOP ataupun mengikut peraturan peraturan yang ditetapkan oleh environment ataupun department dalam persekitaran EIA. Tuan-tuan, perkara ini sekiranya terus berlaku, kita hanya dipermainkan oleh syarikat-syarikat besar dan juga kerajaan negeri dan pemimpin-pemimpin UMNO yang punya kepentingan. Kita tidak minta banyak, kita minta pampasan kepada rakyat yang di bawah sana, berikan sedikit rumah, berikan sedikit itu, kita minta dekat Datuk Bandar, kita minta apa ni? Kita minta tempat pelantar ikan dan sebagainya, benda-benda tu kos yang terlalu rendah berbanding dengan projek yang berbilion ringgit. Jadi sampai bila? Sampai bila, tuan-tuan, saya nak beritahu, di luar negara, salah satu sebuah negara di UK, adik saya duduk di Wales. Adik saya di Wales, pembangunan apabila dia dibantah oleh penduduk ataupun rakyat pada hari itu, mereka tidak membuat pembangunan di atas sebab sekiranya tidak mengikut spek ataupun tidak mengikut spesifikasi pada pembangunan itu, maka kerajaan tidak melaksanakannya. Tapi pada hari ini di Malaysia kita boleh terima pembangunan kerana ia memberi peluang pekerjaan, memberikan pembesatan ekonomi. Tetapi pada hari ini mereka menafikan hak-hak penduduk orang Kuala Kedah dan juga rakyat Kuala Kedah. Tuan-tuan, dengan keadaan-keadaan ekonomi yang terus merunung dalam negara kita, keadaan-keadaan di mana GST telah 6%, mungkin sekiranya Barisan Nasional mengambil alih negara ini dia mungkin beri 6, 8 ke 10%, maka rakyat terus tertindas. Pada hari ini Najib berkuasa, hari ini dia pula semua tadi Dato' IR Amiruddin Hamzah cerita berkenaan dengan bagaimana Tun Siti Azmah, bekas orang kata isteri, bekas isteri Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, yang mana beliau disoal siasat oleh polis. Wanita yang berumur, seorang nenek umur 93 tahun disoal siasat oleh polis, tetapi Najib tidak disoal siasat oleh polis kerana walaupun satu dunia tahu dia mencuri mengumpah duit rakyat, beliau melakukan rasuah satu dunia dengan 2.6 bilion terima dalam akaun peribadi beliau di M-Bank. Akaun number tu pun ada, kami boleh kemukakan. Ini yang berlaku. Sampai bila kita dah kena tipu? Politik-politik fitnah, politik-politik rasuah, politik-politik orang kata kepentingan diri dan pungut mereka. Sampai bila kita nak diperbodohkan oleh pemimpin UMNO Barisan Nasional? Tambahan pula yang saya paling kecil hati sekarang ini adalah satu lagi parti yang juga kami dulu pernah bersama parti itu. Sekarang ini kita menjalankan ibadah, kita lawan kemungkaran yang dilakukan oleh UMNO Barisan Nasional dan pemimpin-pemimpin UMNO Dato' Sri Najib Tun Razak dan juga Menteri Kabinet beliau. Tapi ada satu parti kawan kita masih lagi tidak mau bersama dengan pembangkang, entah pembangkang, dia pula sanjung pula kepada UMNO Barisan Nasional. Kenapa saya cakap begitu, tuan-tuan? Kita cakap parti PAS, senang saya beritahu pada hari ini. Kenapa beliau mereka parti itu, pemimpin dia. Tetapi rakan-rakan kita daripada PAS, rakan-rakan kita daripada UMNO, itu adalah rakan kita. Tetapi pemimpin mereka, pemimpin parti PAS, pemimpin UMNO telah pun memungkiri apa yang rakyat bagikan amanah kepada mereka. Kita sayang pada rakan-rakan kita di dalam PAS, rakan-rakan kita daripada UMNO. Tapi kalau dia tidak mahu bersama kita, bersama Pakatan Harapan, duduklah dalam UMNO, duduklah dalam PAS, tapi berilah undi kepada Pakatan Harapan hati dalam perjalanan yang dilakukan oleh Arukanda, CEO YNB. Sekretar Pol dah jadi, kita tahu benda tu, bidang kita, kita tahu semua benda tu salah. Tetapi pemimpin PAS jaga apa dia puas hati. Saya kata macam ni, bagaimana kita nak mengharapkan pemimpin kita untuk dah? Pada hari ini, walau demikian, tiba-tiba parti UMNO telah berpecah, iaitu wujudnya parti Pribumi Bersatu yang diketuai oleh Tun Mahathir bersama dengan Pakatan Harapan untuk menentang balik UMNO Barisan Nasional. Pada hari ini kita rasa selesa sebab kita ada empat parti mempunyai potensi untuk memerintah Kedah dengan satu reform ataupun kita membuat satu tata kelola negara. Bagaimana cara kita untuk mentadbir negara, sebab apa reformasi yang telah diperjuangkan oleh Dato' Sri Anwar Ibrahim, agenda reformasi untuk selamatkan Malaysia pada hari ini diterima baik oleh Tun Mahathir.
diterima baik oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk terus kita menentang UMNO Barisan Nasional. Tuan-tuan, kita pada hari ini kita kena tengok negara kita telah ke belakang berbanding Thailand, berbanding Indonesia, berbanding Singapura jauh lagi lah, berbanding Vietnam. Sekarang Malaysia di bawah kita telah pada PRU yang ke-14 ini. Marilah kita bersama-sama dengan Pakatan Harapan untuk menjatuhkan UMNO Barisan Nasional, pangkah Pakatan Harapan. Walaupun kita daripada UMNO, walaupun kita daripada PAS, tetapi kita hanya lawan pemimpin mereka. Kita lawan pemimpin UMNO. Rakan-rakan kita daripada ahli UMNO dan PAS adalah ahli bersama kita pada PRU ke-14 ini untuk menumbangkan UMNO Barisan Nasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada saudara Smiro Anwar bin Aris, iaitu Ketua Pemuda Pakatan Harapan merangkap penyelaras Parti Amanah Negara Tun Kemawatan. Tuan-tuan, puan-puan, kita saudara Smiro adalah orang Kuala Kedah, berusia 40 tahun, seorang accountant, mempunyai firmanya sendiri. Kiranya kalau dia tak bermaksud kata kalau tak terlibat dalam politik, dia ada kepentingan dia sendiri. Tapi kita bagaimana? Kita bagaimana, tuan-tuan dan puan-puan? Kita pastikan pilihan raya nanti kita hantar wakil kita di Tun Kemawatan ke Wisma, bukan sekadar wakil makan sendiri. Tapi kita hantar ke Wisma Daraman adalah wakil yang bercakap untuk rakyat Kuala Kedah. Boleh, tuan-tuan? Boleh? Okey. Kalau kata boleh, alhamdulillah. Saya tinggalkan satu kata-kata hikmah untuk tuan-tuan renung bersama. Ingat, kalau dulu seorang itu jahat, tapi kini baik, itulah ajaran Islam. Itulah namanya taubat. Tapi jika ada orang yang dulunya baik, tapi sekarang jahat, itulah ajaran syaitan. Namanya sesat. Tuan-tuan fikirkan sendiri, tepuk dada, tanya selera. Oleh itu saya meneruskan majlis pelan ini, saya menjemput Yang Berhormat Tan Koyu, pengusi DAPD Kedah dan Aden Berga. Majlis mempersilakan. Terima kasih Saudara Fidaus, Yang Berhormat Dr. Azman, rangkap timbalan pengusi Pakatan Harapan Negeri Kedah, juga pengusi PKA Negeri Kedah, atau Dr. Ismail, pengusi Parti Amanah Negara Negeri Kedah, dan rangkap juga timbalan pengusi Pakatan Harapan Negeri Kedah, Saudara Aspiro, seorang pemuda yang begitu agresif, mengangkat Ketua Pemuda Pakatan Harapan Negeri Kedah, Ustaz Jamil dan juga Bang Mak Husin, pimpinan Pakatan Harapan iaitu Parti PKA, Amanah, PPBN, DAP dan saudara-saudari sekalian. Salam sejahtera, salam ubah. Saya rasa orang Kedah ni, orang Kuala Kedah, kasihan orang Kuala Kedah, saya ucapkannya, sebab kamu semua ni tak sesat kan? Setakat dari Datuk Amir Win kata kita pada tahun 2008 2013 kita menang 4-0 di Parlimen Kuala Kedah. Jadi saudara-saudara yang hadir kali ini, malam ni, sebenarnya saya rasa bukan dengar untuk sendiri, kita bukan saja nak kekaskan, kita datang ke sini bukan mengayu untuk kekaskan saja Parlimen untuk wakil dari Pakatan Harapan. Kita nak juga minta supaya saudara dan saudari sekalian bersama-sama dengan kita berjuang untuk tumbangkan BN. Boleh tak? Kita nak pastikan berjuang untuk tumbangkan BN, kita kena pastikan suara kita ini terdengar oleh semua rakyat, bukan di Kuala Kedah saja, tapi juga di kawasan-kawasan bersempadan dengan Kuala Kedah. Parlimen Jerai, Parlimen Pendal, kita kena pastikan kawasan parlimen-parlimen ini juga jatuh di bawah tangan Pakatan Harapan pada PRU yang ke-14. Boleh?
Yang itu yang penting, rakyat. Kita tahu kali ini bukan perjuangan di antara Pakatan Harapan sebagai parti bertentangan BN, bertentangan dengan UMNO ataupun bertentangan dengan Najib saja. Sebenarnya kali ini adalah rakyat, perjuangan rakyat untuk kita berharapan. Jadi disebabkan yang itu, kita dapat lagi Tun M, seorang tokoh di UMNO pun terpaksa keluar dari UMNO untuk membantu rakyat supaya selamatkan Malaysia. Bolehkah kita bersama-sama dengan Tun M, calon Perdana Menteri kita? Kita perlukan tokoh ini di negeri Kedah. Kita ada tadi Dr. Datuk A.R. Amiruddin yang juga sedang selalu bersama dengan kita untuk bersama-sama dengan kita tawam balik negeri Kedah. Yang ni ada penting. Contoh si yang dikatakan Aman Lab tadi oleh Saudara Afniro. Projek Aman Lab ni bukan kita biasa, kita tak pernah membantah pembangunan di semua negara. Tapi kita perlukan pembangunan yang seimbang. Kita mesti pastikan pembangunan yang boleh membawa manfaat dan kefaedah kepada semua rakyat. Jika pembangunan ini dibuat secara was-was, tanpa ikut perundangan, maka dia akan merosakkan. Hari ini, apa projek amanah itu? Adakah dia dapat kelulusan EIA? Adakah dia dapat semua kelulusan teknikal yang patut diluluskan? Setakat yang kita, bila kita sebut di Dewan, Dewan Undangan Negeri, bila kita tanya, tak ada jawapan yang terus terang. Tapi sehingga kita tahu tahun yang lepas, Jabatan Alam Sekta mengeluarkan supaya kerja ini diberhentikan kerana tak dapat kelulusan EIA. Tetapi apa yang telah dibuat oleh kerajaan BN, bila projek ini telah dijalankan tanpa kelulusan tersebut, maka rosaklah kawasan-kawasan, tempat-tempat nelayan kita yang mereka perlukan ini untuk sara hidup. Kita dapat tempat untuk dapat kerang, tempat untuk dapat ketam, semua telah dirosakkan. Yang ni jangan salah ingat, itu mereka dapat kos pendapatan saja. Tetapi juga dia akan melibatkan semua rakyat yang kita suka makan kerang, kita suka makan ketam, maka disebabkan kekurangan tersebut, maka kita akan menanggung kos yang lebih tinggi untuk mendapatkan makanan tersebut. Jadi ini merupakan satu tindakan yang berterusan. Dia bukan saja untuk kesan yang secara terus, secara langsung kepada yang nelayan di situ. Dia membawa kesan kepada semua rakyat. Sama seperti juga yang dikatakan oleh Dato' Amiruddin tadi, pasal GST. GST ini bila dikenakan, dia menjadi kesan. Tapi apa yang dijanjikan oleh PN, GST kutipan cukai patutnya disalur balik untuk bantu rakyat dari segi pendidikan, kesihatan dan pelbagai, tetapi itu tak digunakan untuk bantu rakyat, tetapi telah digunakan, disalahgunakan. Jadi adakah kita masih nak kerajaan yang tidak beramanah dan tidak berintegriti ini? Disebabkan duit itu telah disalurkan ke tempat lain, di mana yang kita minta KT untuk Langkawi sampai takat ini tak dibuat lagi, tak dibina lagi. Perlukah tuan-tuan pembalasan, perlulah kita adakan satu jeti yang lebih baik, lebih cantik, lebih modern untuk kita Langkawi? Perlu. Yang ini yang kita nak. Jadi itu yang kita katakan, di negeri kita ini kita pun ada banyak yang kita perlu buat untuk membangun semula, untuk memperbaiki lagi supaya hidup kita, sosial, gaya hidup kita lebih baik berbandingan dulu. Jadi itu yang pentingnya, kata kita kena tukar kerajaan. Yang kita nampak sekarang ni, duit yang dibayar untuk PRIM, duit yang ditanggung diperuntukkan kerajaan hanya setakat untuk memperdayakan rakyat-rakyat saja. Dia tak bawa benefit, tak bawa faedah yang panjang. Kita kena tengok jangka yang panjang, bukan saja untuk kita, tapi juga untuk cucu-cucu kita. Yang itu yang penting. Yang itu yang kita perlukan. Jadi
masalah kita untuk tukar kerajaan. Dan kita tahu kali ini Pakatan Harapan sebagai kerajaan otoriti bukan lagi Pakatan Harapan seperti dulu ataupun pembangkang seperti dulu, kita hanya ada beberapa tahun tempoh saja. Tapi kita kali ini tampilkan Serai Lebat Tun N, kita ada dua bekas timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Jabatan Seri Muhyiddin. Dan juga di negeri kita ini, kita juga ada bekas-bekas esko yang bersedia berpengalaman untuk mengambil alih dan memastikan kita boleh menjalankan tugas kita dan dengan bagus, dengan baik, supaya pastikan pembangunan yang seimbang, pancang yang bagus boleh lancarkan. Yang bukti dia apa yang telah berlaku di Pulau Pinang, tuan-tuan dan puan-puan boleh melawat ke Pulau Pinang untuk lihat apa yang telah dibuat untuk Pulau Pinang. Sama juga kita tuan-tuan puan-puan tengok apa yang telah kita buat di Selangor. Dan sebenarnya dulu jika kita tengok balik, imbas balik semasa pertukaran kerajaan, dan kita bersedia bila ada pertukaran kerajaan, kita dapat ada pembangunan yang lebih bagus untuk rakyat kita. Untuk maklumat tuan-tuan puan-puan, hutan, okay, untuk menjaga hutan ini sebenarnya kabinet ada luluskan sebab peruntukan 3.9 juta setiap tahun supaya negeri kita tak perlu buat, tak perlu membuat pembalakan untuk kurangkan pembalakan negeri kita. Yang itu kelulusan dibuat oleh KBM 2002. Tetapi pada 2008 hingga 2013, di mana bila kerajaan ini tukar dari kerajaan bukan Barisan Nasional, semua peruntukan ini telah dibatalkan dan tidak dibayarkan untuk tempat lain. Jadi kita tak nak kerajaan sendiri sebab semua berhak, sebab semua rakyat bayar cukai, maka semua rakyat berhak mendapatkan satu peruntukan yang adil dan sama kita semua yang kita ini anak Malaysia. Jadi saya, kita datang ke sini menyuruhkan semua rakyat, biar yang PIO ke-14 ini sama-sama kita mengundi untuk Pakatan Harapan, sama-sama kita lupakan racing, lupakan bulan, biar kita pangkal untuk empat ini, maka supaya kita boleh mencapai satu membina sebuah negara baru untuk cucu-cucu kita. Okey, itu saja. Assalamualaikum. Okey, terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Tan Koyu, iaitu pengerusi DAP Negeri Kedah merangkap ADUN Derga. Sama-samalah apa yang kita kata, apa permasalahan yang berlaku di negara kita, semua salah DAP. Saya nak tanya balik pada tuan-tuan dan puan-puan, duit hilang, duit 1MDB DAP kah buat kerja? Duit Lembaga Tabung Angkatan Tentera DAP kah buat kerja? Duit Lembaga Tabung Haji DAP kah yang buat kerja? Habis tu apa kena-kena dengan DAP? Saja dimomokkan oleh Barisan Nasional untuk menakutkan tuan-tuan puan-puan. Sudah-sudahlah 60 tahun kita dimomokkan. Sekiranya bukan UMNO Barisan Nasional tidak memerintah, DAP nak merintah. Mana sifil DAP ni? Sedangkan kita ada 220 parlimen. Sekiranya DAP hanya bertanding 40, bagaimana dia nak membentuk sebagai ketua kerajaan? Fikir-fikirlah. Untuk saya meneruskan lagi ceramah kita pada malam ini, saya berjemput Datuk Dr. Ismail Salah, pengerusi Parti Amanah Negara Negeri kita. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang saya hormati pengerusi majlis, rakan-rakan pimpinan Yang Berhormat Dr. Azman Ismail, Ahli Parlimen Kuala Kedah, Yang Berhormat Tan Kok Yu, Yang Berhormat Amiruddin Hamzah yang baru meninggalkan kita, rakan-rakan ceramah tadi, Saudara Mak Husin, Ustaz Jamil Cik Dan, semua pimpinan daripada keempat-empat parti, penduduk Kuala Kedah, tuan-tuan, puan-puan, rahmati Allah sekalian. Alhamdulillah,
pada malam ni saya dapat juga bersama-sama dengan tuan-tuan dalam satu siri jelajah yang diadakan, yang dibuat oleh Dun Kubang Hutan dalam usaha untuk memberi maklumat kepada kita apabila kita telah berada di ambang pilihan raya. Tuan-tuan dan Bapak Allah sekalian, saya ingat tahun lepas kita sama-sama berada di sebelah sana apabila kita bersama-sama rakyat Kuala Kedah, apabila kita bersama-sama rakyat yang menyatakan tidak puas hati terhadap satu projek Aman Laut, sebagaimana yang disebut oleh saudara Asmiro, sebagaimana yang disebut oleh rakan-rakan saya sebelum ini, kita tidak pernah membantah projek-projek yang sebegitu rupa. Tetapi kita nak juga kerajaan mengambil kira penduduk yang ada di situ, pendapatan dia, mata pencarian dia, kerajaan mesti prihatin terhadap rakyat. Pasal apa? Pasal kerajaan adalah mereka-mereka yang dipilih oleh rakyat. Kerajaan yang memerintah hari ini, mereka menang disebabkan oleh rakyat pilih. Dan rakyat pilih bertujuan untuk kerajaan menguruskan rakyat, menguruskan segala harta yang ada dalam negara, dalam negeri kita, yang akhirnya pulangan itu dia beri balik kepada rakyat. Tetapi tuan-tuan, di mana-mana dalam negara kita, itulah cara bagaimana rakyat dilayan. Rakyat seolah-olah apabila kerajaan nak membangunkan sesuatu kawasan, kita tahu bahawa tanah itu tanah kerajaan, kita tahu tanah itu tanah tol, kita tahu kawasan yang nak dibangunkan itu adalah tanah kerajaan. Tetapi mereka yang telah berada di situ 50 tahun, 60 tahun, mereka-mereka yang ada di tepi pantai ini, mata pencarian mereka bergantung kepada pantai itu. Bagaimana tuan-tuan, semua kerajaan langsung tidak mengambil kira, tidak prihatin terhadap rakyat. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita diberi mandat insyaAllah, kalau kita diberi mandat insyaAllah tuan-tuan, sama ada di peringkat negeri ataupun di peringkat Putrajaya sana, maka kalau kita nak ambil tanah tol ataupun kalau kita nak develop satu-satu pembangunan yang melibatkan rakyat, maka kita berjanji tuan-tuan untuk berbincang sungguh-sungguh dengan rakyat. Turun, bincang, sembang. Dan sudah tentu tuan-tuan, apabila kita turun, kita prihatin kepada rakyat bahawa ini mata pencarian dia dan kita cari jalan penyelesaian. Saya yakin rakyat juga faham. Saya yakin rakyat juga nak kepada pembangunan. Dan saya yakin tuan-tuan, rakyat juga sebagai orang biasa, apabila itu approach, apabila itu pendekatan yang dibuat oleh pemimpin, sudah tentu rakyat akan bersama, rakyat akan sokong kerajaan, dan itulah yang sebenarnya tugas kerajaan terhadap rakyat. Tuan-tuan dan hadirin Allah sekalian, inilah di antara sebab mengapa rakyat nak ubah. Inilah di antara sebab tuan-tuan, rakyat bermula 2008, 2013. Apabila ini bentuk kerajaan yang memerintah, lalu rakyat nak kepada satu perubahan. Rakyat nak kepada kerajaan yang lebih baik. Lalu rakyat melakukan perubahan pada 2008. Tetapi tuan-tuan, perubahan 2008 tidak mampu untuk mengubah kerajaan Putrajaya. Walaupun beberapa negeri jatuh ke tangan pembangkang termasuk Kedah kita, tetapi dengan undi yang rakyat telah melakukan perubahan, masih lagi tidak mampu untuk mengubah Putrajaya. Lalu sekali lagi tuan-tuan, 5 tahun selepas itu 2013, rakyat ingin meneruskan perubahan. Pasal apa? Pasal kerajaan yang ada tuan-tuan semakin teruk, semakin teruk, yang akhirnya 2013 rakyat telah memberikan 52% kepada pembangkang untuk kerajaan yang baru beralih tangan pada masa itu. Tetapi tuan-tuan, sistem negara kita, walaupun pembangkang Pakatan Rakyat dapat 52%, tetapi yang memerintah masih PMB Nasional. Pasal apa? Pasal pembahagian sempadan dibuat sebegitu rupa. Lalu tuan-tuan, saya yakin sungguh-sungguh
Kehendak rakyat untuk berubah ini akan berterusan. Kehendak rakyat yang melakukan perubahan pada 2008. Kehendak rakyat yang telah melakukan perubahan pada 2013. Kita yakin tuan-tuan, kehendak yang sama sekali lagi rakyat akan melakukan perubahan pada 2018 tahun ini, insyaAllah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita solid macam dulu, kalau kita bersatu macam dulu, kalau kita tak pecah, pakatan rakyat dulu tak pecah tuan-tuan, hari ini tuan-tuan sudah tentu insyaAllah kalau pilihan raya akan diadakan besok, besok pun kita menang. Tetapi sayang dan malang apabila pakatan rakyat berpecah. Dan perpecahan ini tuan-tuan dia bukan berlaku dengan sendiri. Ini adalah juga mainan di Ambassador Nasional untuk supaya kalau kita bersatu, kita akan membina kemenangan. Tetapi dia buat apa? Dia mari pecahkan Pakatan Rakyat. Lalu terjadi apa yang terjadi? Pecah. Tetapi tuan-tuan, kita membawa kehendak rakyat. Lalu dengan serta merta kita buat parti baru dan kita tumbuh Pakatan Harapan. Pada masa yang sama tuan-tuan, bagaimana kerajaan pada masa itu bergolak, terus bergolak. Suara-suara yang hendak mengubah, suara-suara yang menegur daripada dalam, suara-suara daripada pimpinan UMNO sendiri ingin melakukan perubahan di dalam kabinet. Tetapi tuan-tuan, oleh kerana kerajaan yang duk ada sekarang ini teruk, maka sebarang perubahan yang nak dibuat dalam kabinet itu sendiri, cadangan-cadangan yang diberikan oleh pimpinan pada masa itu dalam kabinet itu sendiri, mereka tak layan. Bukan saja setakat itu, mereka-mereka yang menyatakan cadangan untuk berlaku perubahan, menegur apa-apa yang tak betul, akhirnya mereka ini dipecat dari kabinet. Lalu tuan-tuan, daripada tiga parti kita, Pakatan Harapan, ada satu lagi sekarang bersama dengan kita, yang kita sebut Pakatan Harapan plus PBBM pada masa itu. Hari ini kita sebut Pakatan Harapan Kediri dan Berdepan. Dan tuan-tuan, untuk menjayakan Pakatan hari ini, pemimpin telah melakukan pengorbanan yang besar. Tuan-tuan bayang, di antara pemimpin Tun Mahathir dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim, tuan-tuan bayang bagaimana kedua insan ini melakukan perubahan, melakukan merendahkan ego masing-masing, sehingga akhirnya kedua-dua ini yang mempunyai perbosan politik yang sangat lama. Bukan sahaja antara dua individu ini tuan-tuan, tetapi juga keluarga mereka. Dan pertemuan politik ini tuan-tuan akhirnya dapat dilengaikan oleh kedua-dua pemimpin ini dan juga pengikut masing-masing. Pasal apa? Pasal pemimpin yang besar ini, pemimpin yang jiwa hebat ini, melihat kepada bagaimana yang kita nak ubah kerajaan, nak selamatkan negara, nak selamatkan rakyat. Lalu, walau apa ego yang ada, walau apa ego yang ada di dada Tun, walau ego apa yang ada di dada Dato' Sri Anwar Ibrahim dan juga keseluruhan parti, masing-masing tuan-tuan melupakan ego itu, akhirnya kita berjaya bentuk dari segi struktur Pakatan Harapan. Dan insyaAllah sebagaimana yang kita sama-sama faham tuan-tuan, dalam pilihan raya yang akan datang, yang berlawan adalah bakal Perdana Menteri adalah Tun lawan Najib. Tuan-tuan, Tun telah membuktikan segala-galanya. 22 tahun, 1/3 daripada tarikh kita merdeka sampai sekarang, dan menterinya adalah Tun. Lalu kita yakin sungguh-sungguh tuan-tuan, bagaimana perubahan yang rakyat nak itu, kita menyediakan platform. Pimpinan menyediakan wadah, menyediakan Pakatan Harapan untuk sama-sama kita berada dalam pakatan ini. Ataupun kalau kita tak berani, mungkin sebahagian daripada kita tak berani, nak main amanah tak berani, nak mai PBBM tak berani. Tetapi kalaulah tuan-tuan tak berani, kita nak tuan-tuan juga menyatakan perubahan dalam pilihan raya yang akan datang dengan mengundi Pakatan Harapan, insyaAllah. Tuan-tuan yang dimati Allah sekalian, semalam saya berada di Teluk Pagan. Pagi tadi saya berada di PBBM Terengganu. Saya semalam ada dialog
dengan PDM Teluk Bagan bersama juga dengan Yang Berhormat Dr. Azman. Karena ada dua grup. Satu grup yang PAS. Satu grup lagi yang UMNO. Jadi duduk sembang, mereka kata sepuang-puang. Doktor dia kata sepuang-puang. Ha? Yang bersama dengan kita itu okey dah. Yang bersama dengan PPPM okey dah. Yang bersama dengan PKR okey dah. Tetapi dia kata yang tidak, yang belum bersama ini. Tapi bersedia melakukan perubahan. Mereka ini kalau yang PAS, masih duduk dalam PAS. Tetapi dia kata yang bersedia untuk melakukan perubahan pada pilihan raya yang akan datang sekurang-kurang 50%. Lalu kita tanya benda yang sama kepada orang PBM. Dah kampung mereka dapat kenal lah. PDM kecilnya dapat kenal semua. Lalu juga daripada UMNO, mereka menyatakan benda yang sama. Sekurang-kurangnya 50 orang daripada 100 orang akan melakukan perubahan dalam pilihan raya yang akan datang. Pagi tadi saya pergi PDM terpengar. Ini lagi hebat. Ha? Saya tanya yang telah bersama dengan PBM. Saya kata kalau 100 orang, agak-agak berapa orang yang nak berubah, yang nak bersama dengan kita sama ada sekarang atau dalam pilihan raya yang akan datang. Dia kata kalau orang lama-lama ni, dia kata 50% memang lebih. Tapi kalau hak muda, dia kata meningkat angka itu sampai 80-90%. Tuan-tuan, inilah gambaran rakyat mur, rakyat yang ingin pada satu perubahan. Sebab tu tuan-tuan, saya tutup ceramah saya dengan kita sama-sama membuat mur ini. Sama-sama kita membawa mur ini kepada orang ramai. Tidak cukup dengan mood ini berada pada diri kita sahaja, berada di sini sahaja, tak cukup. Ayuh kita ajak sama-sama rakan-rakan kita. Ha? Kita ajak sama-sama tuan-tuan, kawan-kawan kita, keluarga kita untuk sama-sama memahami situasi politik yang ada dalam negara pada hari ini. Lalu dengan kefahaman politik itu, kita tidak ada pilihan melainkan kita melakukan perubahan. Saya yakin sungguh-sungguh. Kalau semua kita buat macam tu, insyaAllah pilihan raya yang akan datang, Kedah ini milik kita, Putrajaya milik kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Dr. Ismail bin Saleh, iaitu pengerusi Parti Amanah Negeri Kedah. Tuan-tuan, apa yang disimpulkan oleh Datuk Dr. Ismail, marilah bersama-sama buat perubahan. Sekiranya tuan-tuan masih berada dalam UMNO, sekiranya tuan-tuan masih berada dalam PAS, teruskan, kita panggil, kita rayu. Kiranya tuan-tuan ada kekangan yang mestinya pada PRU nanti, pangkahlah Pakatan Harapan untuk masa depan yang lebih baik. Tuan-tuan, kita berada sebelah kanan saya ni adalah kaunter pendaftaran ahli parti-parti komponen dalam Pakatan Harapan. Dan kita membuka kaunter ahli sukarelawan. Apa tujuan sukarelawan ini? Kita minta, kita rayu, kita menjemput dengan kasih sayang daripada kami, daripada pihak kami, yang mana ada kelapangan, yang mana ada ketenagaan, ya, yang ingin bersama-sama dengan Pakatan Harapan untuk membantu jentera Pakatan Harapan, khususnya di Dun Kubangotan dan amnya di Parlimen Kuala Kedah. Tuan-tuan boleh terus ke kaunter yang telah disediakan di sebelah kanan saya dan boleh sertakan nama alamat dan nombor telefon tuan-tuan pada kerani-kerani, pada urusia-urusia yang telah disediakan. Okey, untuk makluman sekali lagi, malam ini kita bersiaran secara FB Live. Tuan-tuan boleh layari Parti Amanah Negara Dun Kubang Rotan. Buka Facebook, type Parti Amanah Negara Dun Kubang Rotan. Tuan-tuan share dan tuan-tuan boleh balik lagi kokok yang terlepas pandang awal tadi ke, mana nak tahu, nak dengar balik apa yang pimpinan-pimpinan utama kita ucapkan, apa pimpinan-pimpinan utama kita maklumkan. Tuan-tuan boleh hanya melayari telefon sahaja. Just ingat sekali lagi, Parti Amanah Negara Dun Kubang Rotan, tuan-tuan boleh tengok melalui telefon tuan-tuan. Kita tujuan Pakatan Harapan masuk bertanding, masuk pilihan raya untuk menang.
kiranya mana-mana parti selain dari UMNO Barisan Nasional yang masuk hanya suka-suka, yang masuk hanya sekadar mendapat keredaan, kita harus tolak. Kerana tujuan utama kita untuk masuk pilihan raya, kita untuk menang, ambil kuasa dan kita syukur kembali negara kita ke arah yang lebih baik. Boleh tuan-tuan? Okey, terima kasih. Penceramah yang terakhir kita adalah Yang Berhormat Dr. Azman bin Ismail. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Saudara Pengerusi Majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tashiha. Banakam. Selamat malam, salam sejahtera. Hadirin hadirat yang selamat sekalian, teman-teman daripada pimpinan keempat-empat parti yang dah balik, yang berhormat Tan Kok Yao, Datuk-Datuk Ismail Saleh dan Amanah, dan daripada keadilan, saya nampak tadi Saudara Abdullah Pak Isa, timbalan ketua cabang keadilan, dan Ustaz Jamil. Ustaz Jamil daripada anak bukit tadi ada 2-3 orang, Saudara Asri, semua hadir-hadir di Sumatera Selatan, dan juga orang tempatan, kawan-kawan lama saya tadi jumpa Saudara Tan Cenggak Agak di depan sana, Ayong. Itu semua kawan-kawan lama. Dan tadi saya di Titi Gajah, kampung asal saya, dapat dialog. Dan selepas Titi Gajah tu melawat orang Titi Gajah, kawan-kawan juga dan orang lama Titi Gajah yang saya kenali lebih daripada 50 tahun. Dan di sini saya berada di sini sejak tahun 1992. Walaupun sejak menjadi ahli parlimen tak ke klinik, tapi dah 25 tahun di sini. Dan sebahagian yang saya jumpa tadi adalah anak-anak muda yang masa saya tengok dulu kecil-kecil dan nampak berlain sungguh bila besar. Tuan-tuan hadirat yang saya hormati sekalian, di Titik Gajah tadi dan juga masa Mei tadi, antara benda utama yang diperingatkan saya oleh rakan-rakan dan kawan-kawan supaya sebut di sini ialah dua masalah. Tapi antara yang sangat dipesan tadi jumpa orang tua-tua di Titik Gajah ialah masalah klinik dan hospital, ubat yang perlu dan yang biasa dapat tak ada. Tadi saya jumpa seorang wanita 72 tahun umur dia, dia sakit saraf tulang belakang dan dia perlu ubat tertentu. Kalau dia tak makan ubat tu, tak boleh lena. Sakit saraf, sakit kuat macam sakit gigi. Masa duduk di klinik tu pun ramai juga orang main sakit saraf yang teruk-teruk. Dia sakit punya sakit gigi dan rasa seriau kaki, rasa hangat, rasa menyucuk, rasa macam cabut tikam semayang malam. Ubat-ubat tu agak mahal. Sebelum ni tak ada masalah ambil di dalam hospital. Tapi lah ni, di hospital tak ada. Maka hospital suruh di pusat kesihatan. Di pusat kesihatan memang tak ada ubat. Tak beli di luar. Dan dalam keadaan sekarang, dengan keadaan ringgit turun, ubat-ubat import di sini sampai mahal. Dan orang ni tak mampu. Jadi bermalam-malam tak tidur. Sekali-sekala ada ubat pun boleh tidur. Itu keadaannya. Tapi yang lebih sedih lagi, dan itu kisah tuan-tuan lah. Dan insyaAllah saya akan bawa ke parlimen. Masalah ubat tak ada ni yang sangat membebankan orang ramai. Jadi, kalau kena aku jadi, saya dapat maklum balas daripada klinik saya dan klinik dekat ni, memang ramai orang yang cari ubat-ubat tertentu, tak boleh nak beli satu, nombor dua terlampau mahal. Dan satu benda lagi yang menyedihkan, yang saya rasa cukup sedih, ialah keadaan pelajar-pelajar kita di peringkat universiti yang kesempitan duit. Kerana lah ni PTPTN di zaman tu cukup-cukup bayar yuran apa semua. Dan saya dapat message tentang kesusahan daripada ni. Yang saya masuk industri dulu tahun 81, orang-orang masuk industri sains, masa tu tak pernah alami.
Ada yang dua hari sekali baru makan sempurna. Hari ini makan saya sekali pun dah. Selama keluarga kami, daripada keluarga miskin. Dan ramai daripada keluarga kita. Dan yang lebih sedih juga ialah, sebahagian besar dari pelajar-pelajar ini bila dia keluar, graduate ataupun dapat ijazah, keluar dan tak dapat pekerjaan, tak dapat kerja. Ada satu keluarga, tiga orang. Semua anak dia lulus universiti. Masa saya kenal dia di sini dulu, memang dia ni seorang yang gigih bagi anak-anak mengaji. Walaupun dia sendiri susah, dia sendiri tak mengaji tinggi. Sekarang anak dah lulus tiga orang. Tiga orang tak nak kerja. Itu dilema yang cukup besar. Dan kebuncak dia, pada saya, pribadi saya, ialah apa yang saya alami minggu lepas. Ahad lepas. Saya dah cerita tempat lain, sekarang saya cerita di Kuala Kedah. Kali pertama dalam hidup saya, naik teksi sapu. Grab tu, Uber tu teksi sapu lah, teksi sapu. Naik teksi sapu, pemandunya yang bawa kereta tu, ia seorang anak muda daripada Terengganu. Daripada satu kawasan di Terengganu, dia tak dapat kerja dan dia tak mau menyusahkan ibu bapa dia. Di usia 30 tahun, dia main Kuala Lumpur, sewa rumah, bawa teksi sapu yang disah oleh kerajaan. Grab dan apa ni, Grab car dan Uber. 30 tahun, ialah setahun saja lebih umurnya daripada anak sulung saya. Anak sulung saya 29 tahun. Anak saya doktor juga lah. Dan dia ini, anak muda ni, hidupnya seorang, belum mampu berumah tangga. Dia ada ijazah Bachelor of Science. UKM, Institut Bahasa Malaysia, Kimia. Dan dia ada Masters of Science, MSc, Institut Bahasa Malaysia, Kimia. Dan dia ada PhD, Doktor Falsafah, Kimia, Analytical Chemistry, Kimia, daripada Universiti Perdana Malaysia, UPM. Tak ada kerja, bawa teksi sapu. Itu sangat menyedihkan bagi saya. Bukanlah hina bawa teksi sapu atau Uber atau Grab atau bawa teksi dah. Saya tak kata hina. Bukanlah juga salah, tak salah. Bukanlah satu benda yang leceh, tak leceh. Tapi seorang anak muda Melayu Malaysia, di Malaysia yang belajar sampai peringkat tinggi dan akhirnya tak dapat pekerjaan dalam bidang yang khusus kimia tadi yang dia dah belajar bertahun-tahun. Sedangkan kita bukan negara maju lagi yang berapa ramai orang ada PhD, tak nak. Tapi tak ada peluang. Dia tak kerja dan tak nak kerja. Itu yang dah ada degree. Yang tak ada degree, pelajar-pelajar cemerlang yang terpaksa pergi banyak di luar, mungkin sudah agak kata ini kisah orang Melayu dah. Taman saya di Taman Sri Ampang dan Kuala Kedah, kawasan Kuala Kedah. Anak-anak yang saya jumpa tu anak-anak orang Tionghoa yang cemerlang juga, anak orang Cina, cemerlang, belajar. Tapi tak dapat masuk walaupun dapat kelulusan yang paling tinggi. Skor Tekwa, dapat peperiksaan paling tinggi dalam STPM. Tak dapat masuk di sini. Atas sebab tertentu, sebab masalah tempat tak ada apa semua. Dan orang miskin, tak mampu nak pergi si swasta. Anak muda dari Terengganu tadi ni, dia dah ada PhD. Tapi tak ada pekerjaan. Ada PhD lah. Dan bukanlah satu benda yang terasing. Maksudnya hanya berlaku pada dia. Tak? Ramai. Statistiknya tahun 2016, bulan 5, ada 401,000 orang. Orang yang menganggur. 2017, bulan 5, 500,000 orang lebih. Setengah juta lebih orang menganggur di Malaysia. Sedangkan bukanlah semuanya. Semua yang di Malaysia ni kita terlampau. Ramai orang ada kelulusan tinggi, tak tak? Keadaannya jadi kerana apa? Kerana macam juga macam mana doktor susah nak dapat pekerjaan, nak start latihan housemanship atau latihan lepas lulus tu, lepas ijazah, kerana tak cukup hospital, kita juga tak cukup jabatan-jabatan yang memerlukan orang, tak cukup, tak boleh nak ambil pengambilan baru kerana tak cukup dana, tak cukup duit. Kenapa tak cukup duit? Kerana pengurusan kita, tuan-tuan. Pengurusan kewangan kita, negara kita ada masalah. Hospital tak berat kerana pengurusan, duit tak ada. Hospital pendam. Dah berpuluh-puluh tahun, tak siap-siap. Belanjawan lulus, rancangan Malaysia lulus, tak ada hospital. Dan kilang-kilang kita, tuan-tuan, tidak lagi macam dulu.
Zaman dulu, Kelang Black zaman 90-an, zaman tu, daripada Menteri dulu, dia Kelang sikit, Kelang daripada luar negara main, dia buka Kelang, orang kita boleh bekerja. Jadi juru, jadi apa? Pekerja Kelang, juru tekniknya, dan boleh jadi juruteranya, dan ada dan boleh belajar, dan boleh pandai, boleh berkursus semua, dan bekerja di Kelang tadi, dan dapat kemahiran. Sekarang ni, pelaburan asing kurang. Yang main inilah pelaburan yang dibawa sekarang ni, yang buka ialah kira-kira daripada China. Negara China, yang dulu negara China komunis dia sebut. Dan bila dia buka Kelang, macam dia buka di Mekah, Jasin, di beberapa tempat lain yang dia mula buka, semuanya dia bawa daripada China. Dia import dari China. Dan tak ada lagi kita ada kerja sana. Saya dimaklumkan oleh kawan saya ahli parlimen daripada Melaka, sampai jaga dia pun dia buat dari China. Tak ada peluang lah. Agak kita nak kerja pun tak boleh. Dia cara lain. Dia tak bagi manfaat banyak. Kenapa kita jadi macam tu, kita kuasa bersama dengan China banyak? Kerana kita banyak antara sebabnya ialah kita dah terbelit dengan China. Utang pada China, ambil duit China. Itu yang berlaku. Jadi tak ada anak muda kita tadi yang ada PhD pun nak tumpang pun tak boleh. Nak tumpang pun tak boleh dalam keadaan begitu. Dan dalam keadaan begini, apakah yang telah dilakukan oleh kerajaan kita untuk memperbaiki keadaan? Anak-anak di universiti masalah, keluar universiti tak nak kerja apa semua. Kerajaan tak buat sesuatu yang bermakna. Tapi hilang duit lagi ada. Dua minggu lepas lah, minggu balik sana tu, kisah macam mana duit tabung kumpulan wang simpanan pekerja dan permodalan National Berhad dibawa ke England beli bangunan yang paling mahal dalam sejarah Britain, 8.6 bilion ringgit, bangunan yang merupakan bekas stesen berjana kuasa elektrik, Battersea Power Station. Beli, dia akan diubah jadi pusat membeli belak, jadi pejabat-pejabat dan boleh sewa. Bila nak mula sewa? 10 tahun lagi, 2028. Pelaburannya 8.6 bilion ringgit. Kita curiga tuan-tuan dan perempuan yang saya mati, kerana sebelum ni bila ada pelaburan besar macam tu, lepas tak lama 3 tahun ada duit hilang. Reganya belai, tapi kita bayar lebih. Itu berlaku banyak kali. Hotel Felda beli, harga sekian-sekian, Felda beli lebih mahal. Duit itu hilang ke mana? Kemudian apa, ladang sawit di Indonesia, PT Eagle, kalau ingat, Peter Sondak, kawan baik Najib di Sulawesi, apa yang berlaku ialah kita beli lebih mahal daripada pasaran. Dan 2-3 hari ini, 2 hari lepas, berita tentang pembelian oleh MARA bangunan di Australia. Bangunan di Australia yang orang Australia sangat terkejut. Macam mana tak terkejut? Bangunan ini dijual oleh orang Australia, harganya 21.3 juta Australia. Kalau kita kira juga 60 juta lebih lah duit Malaysia, orang Australia jual. Lepas dia jual, MARA beli daripada pembeli daripada Australia tadi, dia jual pada seseorang, MARA beli. MARA beli harganya jauh lebih tinggi, 60 juta ringgit lebih kurang, lebih tinggi daripada harga orang ni beli daripada Australia. Saya Dr. Ismail, Dr. Ismail jual kat saya 20 juta, saya jual kat MARA 60 juta, lebih kurang macam tu. 60 juta ringgit di Malaysia lebih tinggi dibayar oleh MARA untuk bangunan yang sama. Sedangkan MARA, tuan-tuan, tujuan dia diasaskan, ditubuhkan untuk bantu orang-orang, bantu rakyat, terutamanya kaum bumi putera dan orang miskin untuk lanjut pelajaran, untuk berniaga dan lain-lain lagi. Tapi yang berlaku ialah MARA banyak duit rakyat yang diamanah kepada MARA untuk membantu rakyat untuk beli satu bangunan dengan harga yang lebih tinggi. Kenapa laku macam itu? Sama dengan cerita-cerita yang lain. Felda banyak duit lebih untuk beli bangunan, MARA banyak duit untuk beli bangunan, Felda juga banyak duit lebih untuk beli ladang sawit. Duit-duit ini
dipesan balik, dicari balik, boleh tengok masuk akaun-akaun tertentu, orang-orang tertentu yang berkuasa menyelewengkan duit rakyat masuk akaun mereka. Ikut satu sumber Australia yang buat kajian tentang kes mara beli bangunan tertinggi bayang ni, duit sekurang-kurangnya 8 juta Australia, main 20 juta ringgit lebih masuk dalam akaun seseorang. Itu yang berlaku. Dan bukanlah satu yang luar biasa, kerana satu MDB juga macam tu lah. Duit yang ambil untuk kata nak buat pelaburan masuk akaun seseorang, dan akhirnya dikesan-kesan-kesan sampai masuk akaun MO1, Malaysian Official One, Pegawai Malaysia 1. Dan sekarang ni diakui oleh seluruh dunia, MO1 atau Pegawai Malaysia 1 tu Datuk Seri Najib sendiri. Itulah yang tak dapat dipertahankan oleh sesiapa pun. Dan kerana itulah Tun Dr. Mahathir kata dia tak dapat lagi menerima keadaan begini. Walaupun dia cuba mempertahankan Datuk Seri Najib, mulanya dia jaga keadaan, dia tak mau tengok anak Tun Razak yang merupakan mentor ataupun apa ataupun orang yang bawa dia masuk politik dan bagi dia peluang dalam politik, orang yang jadi dia punya tok ayah lah. Anak dia, dia tak mau tengok anak tok ayah dia tu masuk penjara. Tapi akhirnya dia tak dapat elak kerana punya lewengan duit rakyat yang cukup jelas, cukup ketara. Dan apabila tak selesai masalah satu MDB, di atas sana beratus-ratus juta polis lewing tak kena tangkap, tak kena apa. Sedangkan negara-negara lain dah sebut jelas, Singapura dah tutup bank, dah tangkap orang, dah penjara orang, dah rapat kereta. Di Malaysia tak berlaku juga. Akhirnya Tun Dr. Mahathir sendiri terpaksa balik mencuburkan diri dalam politik untuk memerangi segala penyelewengan ini demi masa depan negara. Keadaan yang kita alami tuan-tuan, duit kita turun rendah dari siap, tak pernah berlaku. Seingat saya 50 lebih tahun, seingat saya sedikitnya dunia tak pernah lagi di Malaysia lebih rendah dari siap. Segala petunjuk ekonomi Malaysia lebih rendah dari Indonesia. Malahan dengan duit Bangladesh juga, ikut Dr. Muhammad Abdul Khalid, duit Bangladesh sendiri dengan petunjuk ekonomi Bangladesh sendiri kita lebih rendah. Duit taka tu orang Bangladesh main sini duk bergeluk, dulu lebih kurang 30 taka seringgit, lain tinggal 17 taka turun. Ini berlaku kerana banyak sebab, tapi antaranya yang terbesar ialah orang dah hilang kepercayaan kepada pentadbiran negara kita. Dan kerana itulah juga, ikut bekas Governor Bank, timbalan Governor Bank Negara Malaysia, bila kita namakan Dr. Rosli Yaakob bekas timbalan Bank Negara Malaysia, bekas timbalan Governor Bank Negara Malaysia kata, bila kita namakan Tun Dr. Mahathir sebagai bakal Perdana Menteri lepas penyerahan nanti, tiba-tiba ringgit menghukum balik. Antara sebabnya kenapa ringgit menghukum balik. Jadilah kembali kepada persoalan tentang Pakatan Harapan dan tentang kenapa Pakatan Harapan menamakan Tun Dr. Mahathir sebagai bakal Perdana Menteri apabila kita dapat bentuk kerajaan nanti, insyaAllah. Saya banyak orang tanya tuan-tuan kerana saya terlibat dengan Parti Keadilan sejak dia mula ditubuhkan pada 14 bulan April, pada 4 kalau tidak tahun 1999 di rumah almarhum Tengku Kasim. Dan ahli pertama keadilan ialah Mak Yun, arwah janda Tengku Kasim lah, dah meninggal lah. Itu ialah apa, ahli pertama, nombor satu keadilan saya mulakan. Dan orang duduk tanya saya di Kuala Kedah pasal dulu dia kata duk tentang Dr. Mahathir, pasal apa lah ni diterima pula Dr. Mahathir, takkan satu benda pelik. Sebenarnya tak pelik. Matlamat kita ialah untuk menubuhkan satu kerajaan yang baik, bertanggungjawab, berkebolehan, beramanah, menegakkan keadilan, memperjuangkan hak-hak rakyat. Itu matlamat kita. Sekarang ni Dr. Mahathir juga punya matlamat yang sama. Dia kata sebelum dia pejam mata dan dia boleh berlaku bila-bila masa, dia dah 93 tahun, dia tak nak rebut apa-apa, cuma dia nak tengok sebelum dia pejam mata Malaysia kembali berada, Malaysia berada di landasan yang betul, segala kesilapan, kesalahan yang berlaku diperbaiki. Dan dia pun mengaku bahawa apa yang dia buat tu ada yang silap. Lalu dia nak perelok balik, nak letak balik negara, nak letak negara di landasan yang betul.
nak tegakkan keadilan undang-undang, nak letakkan kepimpinan yang boleh bawa Malaysia balik kepada satu kecemerlangan ekonominya baik, keadaan hidupnya baik dan masa depan rakyat yang baik. Dan sesuai dengan kita, apa salahnya kita bersama, apa juga sesuai, tak ada salah. Kita menentang Dr. Mahathir satu masa dulu bukan sebab nama dia Mahathir, tidak, tapi kerana dasar-dasar pada waktu itu kita rasa mendekat rakyat. Sekarang dasar yang mendekat rakyat ini datang daripada Datuk Sri Najib dan UMNO, Barisan Nasional, macam dulu. Maka Dr. Mahathir kata, saya Presiden UMNO 22 tahun, tapi sekarang saya nak lenyapkan UMNO daripada persada politik Malaysia, nak ambil kuasa UMNO tadi bagi kepada rakyat. Maka kita tak ada masalah untuk bersama. Dan kita bukan buat ini sebagai satu sivil politik, satu muslihat politik. Lepas beres, kita buat cerai dah. Kita nak kembalikan kuasa ini kepada rakyat. Dan ini diakui oleh Tun Dr. Mahathir. Beliau sebut dalam konvensyen Pakatan Harapan bahawa ini, kalau kita menang pun, insyaAllah kalau kita menang, tugas ini bukan tugas mudah. Ianya sangat-sangat berat. Tapi kita kena buat kalau kita sayang pada masa depan anak cucu kita. Dan bila saya habis konvensyen tadi dan pergi Kuala Lumpur, naik grab car tadi, teksi sapu, dipandu oleh anak muda ada PhD tapi tak ada kerja, mereka buat teksi sapu, betul-betul masuk dalam hati saya apa yang Tun Dr. Mahathir kata. Saya jangan cukup sedih kerana kalau lah apa orang kata plain sikit saja, anak saya sendiri yang sulung sini pun buat macam itulah. Kita hantar pergi sekolah sampai universiti, sampai ni kemudian pagi-pagi dia terpaksa bangkit 6.30 pagi bawa bekalannya dan bawa teksi sapu sepanjang Kuala Lumpur. Kita cukup rasa, bukanlah kita rasa hina tak, tapi kita rasa sedih kerana dia dilatih khusus untuk bidang lain dan cita-cita dia sangat baik, tapi dia terpaksa kerana keadaan negara kita dan pentadbirannya dan segala penyelewengan dan rasuah yang berlaku. Kalau cakap pasal rasuah, dia hilang duit itu pun kita sangat sedih kerana kesan dia akan sampai generasi akan datang dan negara dan kita semua berhutang itu banyak sampai nak selesai. Itu pun tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadiat yang saya hormati sekalian, kita kena mula dengan bagi kuasa dan tampuk pemerintahan ini kepada Pakatan Harapan yang insyaAllah punya barisan yang cukup mantap, yang berkebolehan, beramanah dan akan menjalankan tugasnya dengan baik dan adil, bawa balik dan semula selesaikan dan rungkaikan masalah-masalah negara ini. Walaupun berat manapun, kita kena buat dan pelok balik demi anak cucu kita. Kalau kita ingat kita dah selesai pun, dah lepas, tengoklah muka anak cucu kita dan rasa kesian agak mereka. Kalau mereka terpaksa mewarisi begini banyak masalah yang tertangguh hanya semata-mata kerana kita membuat pilihan yang salah dan pilihan raya. Setiap undi kepada Pakatan Harapan, itulah undi yang akan menurunkan Najib UMNO Barisan Nasional dan menaikkan satu pasukan dan jemaah yang boleh memperjuangkan nasib rakyat. Setiap undi lain daripada Pakatan Harapan, kepada Daci atau Kati, kepada PAS atau kepada Bebas, ataupun undi rosak ataupun tak kuat undi, itu akan bermakna Najib terus berkuasa. Setiap undi kepada bukan Pakatan Harapan adalah undi yang akan meneruskan kuasa UMNO dan Barisan Nasional. Dia tahu bahawa apabila satu MDB semua ini pecah, rakyat akan marah. Apa dia cara dia nak selamat diri dia? Maka dia pastikan buat strategi bagi rakyat yang bawah pada dia ni, yang tak menolak dia, berpecah undinya. Maka dia boleh berkuasa. Jadi ini kita kena lihat betul, pandang betul. Kita teruskan persahabatan dengan kawan-kawan kita di yang dalam parti-parti lain dan UMNO juga, tak ada masalah. Tetapi dari segi masa depan negara, kita pastikan undi kepada semua komponen Pakatan Harapan. Semua tak kira lambang apa yang dipakai, baik keadilannya, baik amanah, baik bersatunya, baik PAP. Dan insyaAllah kita akan bentuk satu kerajaan yang berkebolehan, yang bertanggungjawab, yang beramanah untuk membawa masa depan yang lebih baik pada negara yang kita cintai ini dan masa depan cucu kita. Sekian, terima kasih dan insyaAllah salam perjuangan, kita teruskan perjuangan ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Dr. Azman bin Ismail, iaitu Ahli Parlimen Kuala Kedah. Tuan-tuan, puan-puan, daripada permulaan kita punya penceramah hingga
penceramah yang terakhir merayu kepada tuan-tuan puan-puan, cukup sudah, cukup sampai di sini saja. Mengundi UMNO dan Barisan Nasional, pastikan PRU14 nanti adalah milik Pakatan Harapan. Pastikan PRU14 nanti adalah medan-medan tangan-tangan tuan-tuan yang akan memberi satu signal yang jelas kepada pemimpin yang ada sekarang. Mereka harus ingat bahawa mereka berada di atas sana kerana tangan-tangan tuan-tuan. Tuan-tuan yang lebih berkuasa, tuan-tuan yang lebih berkuasa untuk menentukan halal tuju Malaysia yang tercinta. Malam ini kita mengucapkan terima kasih kepada pihak polis diraja Malaysia kerana memberi kerjasama yang terlalu erat dengan kita. Alhamdulillah, segala perancangan kita selama ini untuk jelajah PH Kemawatan, apabila kita minta permit dan sebagainya, alhamdulillah pihak kerjasama daripada PDRM memberi kerjasama yang lebih baik, insyaAllah. Dan jawatan kuasa yang terdiri daripada Zaidi Bahari, Azmi, Bangli, Osman Jah, Ismail Yusof, Puan Zureda, Saudara Azmi, Saudara Roslan, Puan Hazida, Wan Aziz yang menjayakan program kita pada malam ini. Ingat tuan-tuan, puan-puan, ini adalah pilihan raya terakhir, pilihan raya yang dikatakan ibu segala pilihan raya. Oleh itu saya merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berada di kedai, yang berada di belakang motor, yang berada di sekeliling ini, undilah Pakatan Harapan. Kerana apa? Kerana kita fikirkan Tun Mahathir di usia 93 tahun. Sekiranya kita 93 tahun, pastinya kita duduk di rumah bermain dengan anak cucu, menunggu saat-saat kita dipanggil. Tetapi kenapa Tun Mahathir saat ini daripada Johor Bahru sampai Bukit Gajah Hitam tiap-tiap hari turun bertemu rakyat? Kerana satu, untuk menyelamatkan Malaysia daripada kerajaan kleptokrasi yang dipimpin oleh Najib Tun Razak. Boleh tuan-tuan? Kita tolak UMNO Barisan Nasional dan PAS dalam pilihan raya nanti, boleh? Boleh? Hidup, hidup! Hidup, hidup! Hidup rakyat! Hidup rakyat! Hancur, hancur! UMNO Barisan Nasional dan PAS pada PRU14 nanti. Oleh itu, saya mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan perempuan yang sudi hadir pada malam ini. Pakat-pakat mai dengar, balik pakat habak. Terima kasih saya ucapkan kepada Dato' Dr. Ismail Saleh, Yang Berhormat Dato' Al-Farul Rawi Zawawi, Yang Berhormat Dato' Azman Ismail, Muhammad Asbiru Anwar Aris, Yang Berhormat Al-Amaruddin Hamzah, YB Tan Goyu, Saudara Abdullah Hussein, Saudara Ustaz Jamil Cedan yang sudi meluangkan mana malam ini untuk memberi, berkongsi maklumat, berkongsi segala apa yang ada untuk kita sama-sama menjatuhkan UMNO Barisan Nasional pada pilihan raya nanti. Sebelum kita menutup majlis kita pada malam ini, kita tutup dengan tasbih kifarah dan surat doa. Rakyat kena tahu, pakat mai dengar, balik pakat habaq. Sehingga kita berjumpa lagi di lain waktu, lain masa. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Luaskan harapan.